Assalamualaikum doktor. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada apa bang? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Terima kasih doktor kerana sudi pangkata untuk kita ceramah secara live ah dalam rancangan daurah wanita online Parlimen Kuala Kerai. Anjur besar, anjuran bersama Majlis Perundangan per Perundangan Parlimen Kuala Kerai. MPWP Kuala Kerai dan urus dia pelikan keluarga dan wanita di Kelantan sambutan hari Sayyidina Khadijah tahun 2000. Jadi sebelum saya Pergi lebih lanjut, izinkanlah saya memperkenalkan sebanyak latar belakang kean dengan doktor selaku penceramah kita pada pagi ini. Al-Fadil Dr. Abdul Basit bin Abdul Rahman merupakan musyrif pondok Sungai Durian, Kuala Kerai, Kelantan. Dan beliau juga merupakan seorang pensyarah Kolej Antarabangsa Sultan Ismail Petra kia. Alhamdulillah. Ha, takat itu pengenalan Kita akan bersama-sama dengan Dr. Abdul Basit dalam upas berkaitan dengan slot kita ini daurah wanita dengan topik Sayyidatina Khadijah, Ummul Mu'mini. Ha, dengan ini saya mempersilakan Ustaz. Persilakan Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala rasul Rabbil Alamin Nabiyina wa habibina wa kudwatina Muhammad ibn Abdullah Wa ala alihi wa sahbihi Wa mansar ala nahdihi wa ahtada bihadihi Wa astanna bi sunnati la yumiddin Amma ba'du Yang dihormati uh, pengacara ataupun moderator yang dihormati pihak para penganjur, wanita Parlimen Kuala Krai dan semua muslimin dan muslimat yang ada bersama kita dalam uh, talian ini ataupun dalam kuliah di alam maya ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi Alhamdulillah kita syukur berAllah Azza wa Jalla kerana pada pagi Jumaat yang mubarakah yang diberkati ini yang kita sudah berada di pertengahan Syaban, hari ini sudah 12 hari bulan Syaban 1442 bersamaan dengan 26 hari bulan 3 2021 kita dapat bersiaran membincangkan satu tajuk yang besar iaitu tentang Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Cuma untuk meneruskan perbincangan, saya nak pasti daripada moderator, apakah format perbincangan kita? Adakah soalan diberi ataupun saya bercakap seorang saja? Macam mana format? Silakan. <Sesskir> uh, uh, doktor sampaikan dulu ucapan terberkaitan saya Datina Harijah. Mungkin dari sudut pimpinan sebagai wanita ataupun mungkin dari sudut uh, pimpinan lah <coughs> kita baca masa Ustaz dalam uh, ucapan satu jam lepas tu kita akan buka mana tak ada tak ada tanya jawab mana soalan cakap seorang je gitu sebab kita di alam maya ni pelbagai cara orang buat ada orang moderator tanya-tanya ada orang dia, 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 serah kat kita mikrofon macam kuliah jadi kita nak pastilah yang mana satu ni mana cakap dulu bentang dulu Kemudian baru ada tanya jawab gitu. Okey. Baiklah uh, muslimin dan muslimat walaupun kita ni program kita dianjur oleh wanita tapi oleh kerana kita dihadiri majlis ilmu kita ni dihadiri oleh semua orang, ada muslimin ada muslimat, maka uh, kita buka perbincangan ini secara luas insya-Allah. Yang pertama iaitu tentang Khadijah. Khadijah ni dia panggil wanita pertama dalam Islam. Wanita pertama dalam Islam yang tidak ada sebarang syak ataupun sebarang keraguan. Sebab dialah orang yang mula-mula nabi kita sallallahu alaihi wasallam bertemu setelah menerima wahyu, setelah menerima wahyu. Sebab itu orang yang duk khilaf dia kata siapa dulu masuk Islam? Abu Bakar, Ali, Khadijah. Kita kata tiga-tiga. Barulah tidak ada masalah dan tidak pening kepala untuk kita memikirkan di antara nak bagi siapa-siapa. Kita apa kita kena bagi? Kita bagi kategori lebih baik. Kita bagi kategori itu lebih lebih senang. Maknanya wanita pertama masuk Islam Khadijah. Laki-laki yang pertama Islam, Sayyidina Abu Bakar. Kanak-kanak yang pertama Islam, Ali radhiyallahu An anil jami' kita kata alhamdulillah maka uh khadijah radhiyallahu anha kita akan sebut nanti beberapa fadailuha wa makanatuha kedudukannya dan uh, ke, apa ni fadilah kelebihan dia kerana tersebut dalam hadis yang sahih uh, nabi sallallahu alaihi wasallam telah menyatakan bahawa khairu nisa'iha maryam wa khairu nisaiha Khadijah. Nabi ulang ayat yang sama tu kau orang. Khairu nisaiha Maryam. Maknanya sebaik-baik manusia pada zaman Maryam dialah. Dan sebaik-baik wanita pada zaman Khadijah dialah yang terbaik. Ya. Yang terbaik. Maka uh, hadis ni dalam Bukhari jadi sebelum kita pergi kepada insyaallah dalam format yang saya akan bentangkan kepada para jemaah sekalian yang pertama kita akan kenali nama dia keturunan dia secara rengkah-rengkahnya kemudian kita akan pergi kepada uh, keistimewaan dan pengorbanan dan insyaallah di akhirnya saya akan bawa 10 10 ciri-ciri kepimpinan ciri-ciri kehebatan yang Allah anugerahkan kepada Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. jadi kita ada 10 keistimewaan. tadi moderator dah cakap siapa yang mencatat dengan catatan yang terbaik insya-Allah bersedia dengan pennya dengan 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 kertasnya ataupun dengan apa-apa sajalah yang pentingnya ada persiapan untuk mencatat dan menulisnya insya-Allah. Baik para penonton sekalian kita pergi kepada yang pertama iaitu lah uh, keturunan dia Nasabuha nasab maknanya keturunan eh uh, wulidat asyidha khadijah radhiyallahu anha ummul mukminin li abawaini quraisy quraisyaini dia dilahirkan daripada dua ibu bapa yang berketurunan quraisy makna dia ni orang yang panggil Piaw Quraish. Quraish penuh kan, ha, ibu dan bapaknya. Ayah dia bernama, saya cakap pelan-pelan ni sebab kita nak nak minta uh, supaya para pelajar sempat menulis. Eh. Ayah dia bernama Khuwailid, Khuwailid bin Asad bin Abdul Uzza bin Qusay. Khuwailid bin Abdul bin Asad bin Abdul Uzza bin Qusay kemudian dia sambung lagi lah bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr yang pentingnya para jemaah tanda Qusay bin Kilab Khwailid Asad Abdul Uzza Qusay kemudian ibu dia Fatimah binti Zaidah min al-Asam ibn Rawaha bin Hajar dia jumpa juga bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihrin itu dia jadi Qurashi dia pergi kat sana maka kita nampak keturunan Sayyidah Khadijah dia bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam di Qusay bin Kilab ha Qusay bin Kilab kan Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim kemudian dia jumpa di mana di Qusay bin Kilab maknanya Uh, ke bapa nenek dia yang ke atuk dia yang keempat atuk dia yang keempat kan alhamdulillah uh, seorang lagi untuk maklumat seorang lagi isteri nabi sallallahu alaihi wasallam dari keturunan yang sama iaitu lah ummu habibah ummu habibah ni nama dia ramlah binti abi sufyan ummu habibah gelaran dia nama dia siapa Ramlah binti Abi Sufyan. Siapa dia Ramlah ni? Siapa Ramlah? Anak kepada Abu Sufyan, kan? Anak kepada Abu Sufyan bin Harb, orang yang hebat di dalam sejarah Islam ini. Jadi kita tahulah, maknanya keturunan dia sama. Abu Sufyan pun rumah dia dengan rumah Nabi sebelah-sebelah ya. Manakala isteri-isteri Nabi yang lain, yang tidak berkongsi nasab dengan nabi seperti dua orang yang telah seperti sayidah khadijah dengan dengan siapa dengan ummu uh, habibah ataupun ramlah baik hmm kita pergi kepada gitu keturunanlah khadijah binti khuwailid bin asad dari sudut uh, keistimewaan dan pengorbanan Nabi Sayyidah Khadijah. Keistimewaan dan pengorbanan. Yang pertama kita lihat, Khadijah ini dari sudut sifat dia, seorang yang mempunyai sikap yang tegas, sikap yang hebat. Allah Ta'ala pilih seorang yang mempunyai karamah, mempunyai kemuliaan, integriti, akhlak yang mulia. Dia duduk di tengah-tengah kumpulan Quraisy dari sudut nasabnya keturunan Quraisy dari sudut bang kebangsawanannya maknanya orang yang hebat setiap orang berminat dengan Khadijah setiap orang berminat nak memperisterikan dia ada yang mencurahkan harta dan macam-macam lagi tetapi Khadijah bila dia orang hebat dia akan cari suami yang hebat biasanya untuk maklumatlah para para pelajar sekalian, para penonton sekalian, setiap wanita dia akan cari orang yang hebat untuk dia bergantung ataupun menjadi syarik hayat, mana teman hidup dia. Mana sudah tentu Khadijah radhiyallahu anha juga mencari siapa ke orang yang layak untuk memenuhi hatinya dan akan berhidup bersama dengan dia setelah dia melalui beberapa proses kehidupan kan dan uh, sifat khadijah saya tengok ha, cerita ini sangat uh, terkesan kepada jiwa saya bila kita baca kisah ini diriwayatkan daripada al-husain bin ali radhiyallahu anhu man husaini yang ambil daripada mak dia lah. dia kata lamat wufyal qasim apabila matinya wafatnya Al-Qasim anak Nabi sallallahu alaihi wasallam qalat Khadijah Khadijah berkata ya Rasulullah darat lubainatul qasim Allahu akbar dia kata masih ada lagi susu uh, untuk qasim maknanya kan qasim mati kecil falau kana Allahu abqahu hatta yastakmila rada'ahu Kalaulah Allah Ta'ala kekalkan dia sampai habis tempoh menyusu. Masya Allah. Itu perasaan ibu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nabi kita memberi satu kata-kata keramat motivasi yang cukup besar kepada Sayyidah Khadijah. Dia kata ya Khadijah Itma radaihi fil jannah. Allahu akbar. Khadijah jangan bimbang. Jangan susah hati. Sesungguhnya Menyumpu, Allah Taala akan sempurnakan penyusuannya fil jannah dalam syurga. Alat Khadijah. Khadijah kata apa? Lau a'lamu zalika ya Rasulullah lahaw wa alayya amruhu. Rasulullah kalau saya dapat maklumat ni awal lagi, eh, Qasim akan meneruskan eh, susuannya dalam syurga, senanglah hati saya. Senanglah hati saya. Uh, Masya Allah. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam in syiti. Ini mukjizat Nabi. In syiti da'autu Allah taala fa asma'aki sautah. Dia kata Khadijah, dia kata kalau Khadijah nak saya berdoa kepada Allah SWT supaya Allah dengarkan suara dia sedang menyusu. Qalat ya Rasulullah. Bal usaddiqu wa rasulah. Khadijah kata Rasulullah tak perlu. Aku percaya. Aku yakin dengan apa yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disebut oleh Allah dengan rasulnya sallallahu alaihi wasallam hadis ini dalam diriwayat oleh Imam Ibn Majah baik kalau kita nampak daripada ayat cakapan Khadijah ini menunjukkan kepada dia adalah seorang yang sangat sabar seorang yang kuat keimanannya sebab itu bila dia dengar Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan sedemikian Khadijah langsung tenang tidak ada masalah dalam perkara yang tersebut. Maka di sini para para penonton sekalian, kita kena belajar dari sudut keimanan kita kepada Allah. Hari ini saya bimbang apabila kita wanita kita ni kematian keluarga, anak kau ke, mati ke, ha, siapa kau, hari-hari dok puh gambar kat Facebook. Inilah uh, botol susu pulan, inilah uh, piring yang dimakan oleh oh, pulan. Kita kata akhir, ataupun dia tulis dialog. Seolah-olah kawan tu duduk buangnya dia dalam kubur. Kita kata ini jangan buat. Ini saya bimbangi. Kita termasuk dalam kumpulan niyaha. Kumpulan orang yang meratap seorang diri di atas di alam maya. Ini bahaya. Baik. Sekarang ini kita pergi kepada kisah Khadijah. Khadijah ini sangat panjang. Saya nak ambil rengkas-rengkas. Kemudian kita nak pergi kepada 10 perkara tokoh kepimpinan Khadijah radhiyallahu anha insyaallah secara ringkas yang pertama kita, yang pertama nasab keturunan kita dah bincang. Yang kedua keistimewaan dan pengorbanan, keistimewaan dan pengorbanan Sayyidah Khadijah. Uh, peranan Khadijah ketika perun, penurunan Wahyu, kan kita ni episod belum pada tu panjang lagi lah. Tapi kita tengok daripada keturunan daripada turunnya Wahyu. Di mana Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha mempunyai darjat yang tinggi kerana beliau merupakan wanita pertama yang beriman dengan Allah dan beriman kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia juga merupakan wanita pertama, wanita pertama yang uh, manusia pertama yang menganut Islam dan banyak membantu perjuangan dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam menyebarkan agama. Bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam memuliakan Khadijah. Berbanding dengan wanita-wanita lain ataupun isteri-isteri dia yang lain sebagaimana yang tersebut dalam beberapa hadis sehingga kan Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha dia kata apa? Aku tidak cemburu kepada seorang isteri-isteri Nabi yang lain sebagaimana aku cemburu kepada Khadijah. Ajaib wallah. Khadijah dah wafat. Tapi kenapa Aisyah masih cemburu di sinilah kata para para pengkaji kerana Nabi kita sallallahu alaihi wasallam sangat banyak menyebut tentang Khadijah. Nabi kita sangat banyak menyebut tentang Khadijah. Maka kalau kita di dalam kita bersama di dalam kehidupan kita ni biarlah kita panggil al wafa ada cara-cara kita untuk untuk apa? Untuk sama-sama ingat mengingati kena mengenangi jasa mujasaku supaya kita mensyukuri nikmat dan menghargai peranan ataupun uh, menghargai pengorbanan yang telah diberi oleh setiap orang. Maka peristiwa penting berkenaan dengan Sayyidah Khadijah dalam men menenang menenangkan Nabi sallallahu alaihi wasallam serta beriman dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika turunnya 5 ayat pertama Al-Quran sewaktu Nabi kita berada di Gua Hira. Nah, kita ingatlah di di Mekah tu ada dua gua. Satu dia panggil Gua Hira. Gua Hira ni bukit dia orang panggil Jabal Nur. Bukit cahaya. Bukit ni tak tinggi sangat. Waktu saya duduk waktu tak sakit lutut dululah. Ana dok berulang naik turun lebih kurang 40 minit selesai. Nah, tapi kalau bukit uh, Sa'or, tempat Nabi bersembunyi sebelum hijrah, itu jarak dia tinggi lebih kurang satu jam setengah kita naik, baru sampai. Maka bila Nabi turun, diriwayatkan dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa setelah Nabi kita menerima wahyu, Nabi kita terima wahyu yang pertama di Gua Hira, Jibril datang, Nabi sallallahu alaihi wasallam terus pulang ke rumah dalam keadaan berdebar-debar. Takut ni. Kita Kelantan ni kenali, balik rumah dalam keadaan kenali. Bimbang apa yang terjadi ni, apa yang sudah jadi. Apa yang terkena. Aku tengok benda pelik, benda ajaib, benda yang sangat menakutkan ini. Jadi tentulah kita pun kalau apa-apa kes, kedebar juga kita kan. Kita bakal takut juga. Kita akan terasa macam-macam. Sebab apa? Sebab kita bimbang. Eh, boleh membinasakan, boleh macam-macam boleh. Hmm. Maka Nabi salah turun dari bukit terus pulang ke rumah. Maknanya dalam kepala Nabi dia tak fikir orang lain, dia fikir untuk balik kepada isteri dia yang sangat disayangi, iaitu lah Sayyidah Khadijah. Karena di sini kita dapat faham daripada Al-Quranul Karim, Allah SWT telah beri kepada, kita, di antara tanda-tanda kekuasaan Allah Azza wa Jalla, وَمِنْ آيَةِ أَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنْفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا Allah ciptakan kepada kamu isteri daripada kalangan kamu juga mana ada kalangan manusia tujuannya untuk apa litas kunu ilaiha supaya kamu tenang bila ada balik rumah jadi kita nak cari pihak urus dia wanita berfikir sekarang macam mana kita nak jadikan setiap suami bila duduk di luar rumah duduk nak ingat ke isteri nak balik ke rumah sebab di rumah ada ketenangan maka ini menjadi peranan kita wanita muslimah menyediakan ruang yang selesa untuk suami. Bukan saya, saya tak kata suruh buat rumah besar. Ruang yang selesa, mana suami balik buka ruang rumah tu bersepoh. Kata orang macam kapal pecah gitu. Tak, tak. Balik tu tenang. Isteri sambut dengan senyum-senyum. Ni tak terlambat balik sikit kena marah ke bini. Mati si suami pun fobia nak balik rumah. Ah, ini masalah. Maka Nabi SAW sudah tentu, orang yang pertama yang dia akan balik mengadu, menyampaikan berita yang menakutkan ini, iaitulah Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha wa jami'i ummahatil mukminin, maka nabi kita balik balik dalam keadaan berdebar-debar dan baginda meminta khadijah zammilu ni mana selimutkan aku khadijah selimutkan setelah baginda bertenang dan nabi kita sallallahu alaihi wasallam menceritakan kepada khadijah apa yang telah berlaku nabi kata apa laqad khashitu ala nafsi khadijah Aku bimbang diri aku ni akan di apa-apa Makhluk apalah datang tadi peluk-peluk aku atas bukit kan. Oh. Makhluk apalah yang datang yang menakutkan aku ini. Dahlah dia paksa aku suruh baca. Aku wa ma'an Dan saya tak pernah baca pun dia suruh baca. Jadi panjanglah dia punya hikayat. Uh, Nabi kata khasyitu ala nafsi. Aku bimbang terhadap diriku ya Khadijah. Kemudian Khadijah radhiyallahu anha wa ardaha telah memberi satu respon yang sangat-sangat mantap para muslimah belajarlah ilmu ini jangan duk kira ingat Khadijah ingat jadi tokek ingat jadi ahli businessman duk ingat gelar penuh ada sekat lengan lah. dak oh ni setengah wanita kita ni duk besar ke gelar dia ya tak ada kira orang lain nah kita kata dak bukan itu tapi sayyidah Khadijah menggunakan pendekatan psikologi mengungkit kebaikan-kebaikan yang telah dibuat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ini ini penting kita bimbang hari ni takut isteri pula tu lah tu, tukar tambah oi, oi, sebutlah apa dah mak dia ke sayang ke apa benda sayur ni gini, gini gini bini pula celik mata bahasa ah, ni lah orang cakap dia jangan duk pergi jangan duk ikut apa ni buat tu nanti sekarang ni sudah dia dapat surat kena tukar lah dapat surat kena turun pangkat ke pangkat kita tak naik ke macam-macam dia punya kerenah dia punya dia punya marah membebel dah lepas ni kita hidup susah masuk dalam hotel lah macam-macam kita kata lah. Tengok apa yang di, apa yang dikata oleh uh, Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Khadijah kata apa? Jawapan yang mantap. Yuktabu bima izzahab, kata orang. Ditulis dengan uh, tinta emas. Dia kata, Kalla wallahi ma yukhzikallahu abada. Allahu Akbar. Tidak, abang. Kalau kita kalau saya boleh guna abang lah. Bahasa kita orang Melayu juga. Tidak bang. Demi Allah, Allah sesekali tidak akan menghinakan Tuhan. Tidak. Kenapa? Innaka latasilur rahim. Kerana sesungguhnya kanda sentiasa menghubungi silatul rahim terhadap kaum kerabat. Ini waktu ni waktu kita perlu kepada aset kebaikan yang kita buat. Mana Tuhan nak hinakan abang? Mana Tuhan nak nak, nak menyusahkan kita? Abang ni selalu tolong orang hubungi salatul rahim. Watahmilul kalla dan menanggung bebanan orang lain. Orang susah, orang tak ada duit, orang tak ada makan, kan? Orang yang ini kita yang bantu kita tolong, masya Allah, Allahu Akbar. Wataksibul ma'dum dan kerana kanda juga mendapatkan hasil perniagaan yang tidak mampu diikuti oleh orang lain mana mana nabi kita taksibul madu ma dia pun perniagaan dia pun jadi molek jale molek kan hmm. wa wa taqrid daif dan kanda juga suka uh, menerima tetamu masyaallah tabarakallah hmm. membantu orang yang lemah wa taqrid daif membina apa ni menerima tetamu wa tu'inu ala nawaibil haqi serta membantu dalam perkara-perkara yang benar. Hadis ini muttafaqun alaih dikeluar oleh Imam Bukhari dan Muslim. Baik. Para peserta sekalian. Kita kalau kita bincang tentang Nabi dengan Khadijah. Kita rasa satu perkara yang memang patut-patut ditonjolkan. cuma kita tukar-tukarlah juga. Jangan setiap tahun hari Khadijah hari Khadijah a. Ya? Dah isteri Nabi ada sebelah orang, patutnya diberi Uh, setiap tahun ni tukar kepada orang ni Orang ni, orang ni Barulah kita menunaikan hak alul bayit Hak keluarga Nabi Sallallahu alaihi wasallam Nanti kita jadi uh, Apa ni Satu orang je kita ambil Seolah-olah so, umat isteri Nabi Tidak ada yang lain kan? nah, Kita kena tak? Sebab uh, Ni para Untuk para pihak penganjur Kita kena ingat bahawa Khadijah ni Besar Kita pun sudah sepakat Berapa tahun dah kita duduk mengulangi sejarah Siti Khadijah kita kata alhamdulillah ini satu perkara yang juhdun masykur maknanya satu perbuatan yang disyukuri yang di yang diterima kasihkan dia tetapi kita kena ingat kita bimbang takut perbuatan kita ni disukai digembirai oleh sekumpulan makhluk atas dunia ni nama dia puak-puak syiah syiah dengan khadijah dia panggil khadijah kubra dia panggil sebab ada khadijah sughra happy sangat dengan ni Maka untuk nak menjahanamkan perancangan buruk mereka itu, kita kena buat hari Aisyah. Hari menangani Aisyah. Sebab Aisyah, Hafsah di antara nama-nama buruk yang dibenci oleh Syiah. Jadi kita tunjukkan ketulusan kita bahawa aku buat hari Khadijah, aku juga buat hari Aisyah, aku juga buat hari Hafsah. Lish, sebab apa? Sebab kami menyayangi semua isteri Nabi. Bukan hanya seperti kamu memilih-milih. Orang-orang uh, yang kamu sayang Kamu puja Orang yang kamu benci Kamu cerca lah, Kita tidak ada yang cerca Kita semua menyayangi Alul Bait Menyayangi Khadijah Menyayangi Hafsa Saudah uh, Zainab Dan uh, Ummu Salamah Dan semua Ummahatil mukminin radhiyallahu Anha Sekejap eh? Ada masalah Lain Allah. Ya bangat masalah teknikal Tak on dia punya elektrik Baik Alhamdulillah uh, Kita menunjukkan bahawa kita sekarang ni uh, Berada dalam suasana yang baik Sebab saya, saya Khadijah ibu kita Baiklah para penonton Para peserta sekalian Berdasarkan hadis di atas, terdapat pelbagai tafsiran para ulama berkenaan dengan ketakutan yang dinyatakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata khasyitu ala nafsi, aku bimbang ke atas diriku. Aku bimbang ke atas diriku. Uh, Al-Imam Al-Hafi Ibn Hajar rahimahullah menyebut bahawa terdapat dua belas pandangan ulama' dalam menyatakan tafsiran Nabi kata khasyitu, aku bimbang. Kenapa? Antaranya lah takut kerana tidak dapat melihat malaikat. Nabi kata aku bimbang, takut tak jumpa lagi dengan orang yang aku jumpa dalam gua tadi. Satu. Yang kedua takut menjadi menjadi gila. Aha. Sebab apa? Kerana nampak perkara yang pelik. Bimbang juga. Yang ketiga takut mati kerana terlalu takut dan bermacam-macam tafsiran lagi. Maka di sini pentingnya bagi kita, isteri ke suami, kalau rasa ketakutan sebab kalau kita biarkan benda ni dia akan jadi kemurungan depression kata orang sekarang dah akan jadi stres maka kita kena tengok kalau suami balik tu senya ayah tak tak cakap tanya kenapa ni bang ada tengok benda pelik ke tak tak nah, ha rupanya dia sudah dapat amaran tertentu contohnya dalam handphone dia sudah ada surat amaran oleh kerana awak ni kuat berjuang gini-gini kami akan hantar awak ke mana ke lubuk mana-mana dalam dunia ni Ataupun apa saja yang pentingnya kita kena selesaikan cepat benda-benda yang berlaku dalam hidup kita jangan uh, jangan apa ni uh, jangan uh, dibiarkan ha, tengok saya dah khadijah radhiyallahu anha terus mengambil peranan yang besar ha tengok apatah lagi nabi kita berada dalam gua eh gua ni macam-macam benda boleh boleh keluar kat situ dah bila duduk dalam gua kita kata macam-macam perkara boleh boleh muncul di situ Herak tu agak tinggi. Tadi saya dah, dah, sebut dalam buku sejarah Mekah yang saya tulis tu, kita dah ada ukuran tentang ketinggian gua lebih kurang 40 minit lah kita naik dengan lutut yang segar, yang sihat insyaAllah. Ha. Dan sempit secara tiba-tiba suatu makhluk yang tidak pernah dilihat menjelma di hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan menyuruh baginda membaca Iqra sedangkan baginda tidak tahu membaca Maka logiklah kalau dia takut kan. Ha, logiklah kalau dia takut dalam suasana itu. Tetapi, bila kita lihat kepada perwatakan Sayyidah Khadijah dalam menenangkan hati Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan keyakinan Khadijah kepada Allah Azza wa Jalla membuktikan bahawa Khadijah adalah merupakan isteri yang sangat luar biasa. Sangat luar biasa dan sangat baik. Radiyallahu anha wa Berbeza dengan ramai suami isteri yang suka bertindak cara sinis. No, kalau tengok sini lah tengok sinis lah. Tengok suami sakit ke demam ke isteri pula tak apa sokong. Suami sakit, abang cuti lah abang ya. Okey lah saya pergi kerja lah dulu. Jadi tidak memberi support, tidak memberi sokongan yang akhir sekali suami pula mati seorang diri. Jangan. Jadi kita kena Sama juga suami dengan isteri. Kalau tengok isteri sakit, kena pergi. Kita kena pergi apa ni, Kena pergi dekat dia, tanya khabar, apa masalah, apa yang saya boleh bantu uh, kalau berlaku kes-kes kemurungan. Ana perhati tengok, ni untuk selingan lah selingan ni, sebab cerita kita ni saya rasa payah dah nak, nak ulang balik. Jadi bila habis pembentangan ni mungkin habis masa. Ana duk perhati tengok, sebahagian daripada wanita zaman kita hari ni ramai-ramai yang kemurungan, stress, Zaman PKP ni lagi murung. dulu, murung dengan suami je. Lambat balik sekarang ni murung dengan anak-anak pula dekat rumah. Masya Allah. Tabarakallah. Bila anak dekat rumah, kerja dia nak handphone mak ya. Allah. Mak dia pula banyak grup, grup wasafi dia banyak. Jadi banyak cerita dia. Maka kita kena sedar bahawa bukan semua gangguan-gangguan dalam kepala itu mari daripada syaitan. Tidak. Ha, cuma bolehlah sekali kita bawa dia supaya tenang hati dia. Kita cari ustaz ke ustazah yang yang boleh ruqyah, yang boleh ruqyah, yang jangan ada tuduhan. Ini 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 kena ini pantang larang ni. Ada setengah orang ni uh, suka tuduh. Oh, kalau ditanya dia juga kena lalu Oi, hey, orang ni buat, orang ni buat, orang ni buat habis dunia. Uh, diporak perandakan dia. Ini sangat sangat berbahaya kepada kita, kepada masyarakat. Jadi kita pergi ruqyah, ya. Kalau tak ada apa-apa, jangan lupa temu janji anda dengan doktor uh, bahagian jiwa di hospital. Itu lebih baik. Baik para para penonton sekalian, para pelajar sekalian, maka sebaiknya untuk para pendakwah atau secara umumnya baik laki-laki atau wanita mencari isteri yang memahami dan menyokong dakwah serta pekerjaannya di saat senang dan susah seperti yang dilakukan oleh Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Jadi kalau kita dah memilih memilih perjuangan, kita kena cari orang yang sealiran dengan kita juga. Ini kan ini kan ini susah kalau tidak. Muslimak ni kata, tak? Hey, ha. Muslimak kita macam-macam pengalaman ada. Ada yang kena marah ke suami, ada yang kena cerai ke suami. Sebab suami Muslimak ni kuat pergi kempen sana sini. Suami ni tak mau, mau zikir-zikir saja. Jadi ini pun satu masalah yang kita kena muhasabah untuk memilih calon-calon yang, tapi kita kena ingatlah. <laughs> Belum kahwin tu macam-macam lah. Semua sanggup lah ke. Lepas kahwin hilang lah. habis sanggup tadi kan. Baik. Selain daripada itu, Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha bukan sekadar memujuk dan menenangkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahkan cuba menyelesaikan masalah baginda dengan membawa Nabi sallallahu alaihi wasallam berjumpa dengan seorang yang tepat dan sesuai layak untuk dikunjungi, itu saya kata tadi. Kalau ada masalah, cari pakar, jangan cari hotok pakar. kita ni pakar tak ramai. Hak tak pakar tu ramah. Mana tak terpakai lah. Dari sudut ilmu yang kita nak rojok. Tak. Nah, kita sakit kepala, pening kepala. Gicari. cari. Pergi cari siapa? Gicari cari tu untuk bawa muhak karu. Habis satu kampung dia tu. Oh, orang ni buat, orang ni buat. Ataupun gicari cari uh, sakit kepala. Gicari cari doktor gigi, doktor kaki lah. Kita cari doktor sakit kepala. Doktor yang terlibat dengan masalah psikologi. Sahabat saya bahagian ni beritahu. Dia kata ustaz ramai orang stres. Lebih-lebih lagi ni. Di zaman PKP ni. Masalah besar. Baik. Maka uh, Sayyidah Khadijah membawa Nabi sallallahu alaihi wasallam pergi ke mana? Pergi ke rumah Waraqah bin Naufal, sepupu dia. Waraqah bin Naufal ni siapa? Seorang Arab yang hidup di zaman jahiliah tapi mencari pendirian, mencari agama. Ha. Mencari agama, maka dia telah memeluk agama Nasara, agama Nasrani. Iaitulah agama yang paling hampir dengan kebenaran pada waktu itu kerana agama ini dibawa oleh Nabi Isa AS yang dilahirkan sekitar 500 tahun lebih. Kan Nabi Isa beza dengan Nabi 500 tahun lebih. Dekat 600 tahun uh, berdasarkan kitab suci iaitu kitab Injil. Namun seperti biasalah, Taurah, Injil telah diubah-ubah oleh pendeta-pendeta mereka, oleh mahaguru-mahaguru -maha mereka. Mereka telah mengacau, telah mengubah ia menyebabkan terubahnya kitab yang tersebut. Apabila Warakah melihat puak-puak jahiliah ni ramai yang apa ni menyelewik daripada agama yang telah ditinggalkan oleh Nabi Ibrahim alaihi salam maka dia tidak tak berhati Apa dia sembah kayu, sembah batu, sembah buah tamar, macam-macam dah. Kemudian dia cari-cari akhir kali dia menjumpai agama yang dibawa oleh Nabi Isa alaihi salam yang belum diubah oleh penganutnya lalu beliau menganutinya alhamdulillah dia menerima menganut agama yang dibawa oleh uh, Nabi Isa maka kita dapat teliti yang Waraka ini seorang yang cerdik mempunyai kemampuan akal yang baik kerana dapat membezakan antara uh, yang hak dan yang batil tentang kesesatan yang berlaku dalam masyarakat nah ya. seringkali dilihat manusia sentiasa terikut dengan keadaan sekeliling tetapi hal ini tidak berlaku pada warakah seperti yang dinyatakan. Orang lain habis terpengaruh dengan berhala, dengan batu toko kayu. Warakah tidak dia mencari Tuhan. Masya Allah. Oleh sebab itu dia pergi ke Syam. Dan menjumpai kitab-kitab yang dibawa oleh para nabi terdahulu. Dan kehebatan warakah ini, orang lainnya dia panggil ummi, tak erti baca, tak erti menulis. Warakah ini dia bukan sekadar pandai baca Arab. Dia boleh berbahasa Ibrani ataupun dia panggil Hebrew. Ibrani mampu membaca kitab Taurat dan Injil. Maka waktu Nabi sallallahu alaihi wasallam berjumpa dengan Waraqah dia dia sudah tua, orangnya sudah tua dan matanya tak nampak. Tapi semangatnya jitu untuk perjuangan Islam. Khadijah berkata, ya bin Amin Wahai anak bapa saudaraku, biasa orang Arab ni tak ada perkataan sepupu. Ya al ya, ya, sepupu tidak ada. Maka dia kata apa? Dia kata ya bin Amin Eh anak pak saudara aku Wahai Wahai siapa Anak bapak saudara dia Siapa dia anak pak saudara dia Sepupu dia anak pak saudara tu Kan Anak pak saudara tu sepupu Sama juga Baiklah uh, Dia kata tengoklah apa yang telah berlaku kepada Kepada siapa Kepada ni Anak pakcikmu ni hmm. Allahuakbar Maka Nabi kita menceritakan Menceritakan apa yang telah berlaku kepada dia, datang makhluk yang peluk dia semuanya, maka warakah telah mengetahui bahawa peristiwa tersebut adalah merupakan wahyu. Bermakna Nabi kita salah telah menerima wahyu daripada Allah Azza wa Jalla. Hmm. Uh, pernah seorang sahabat lain nama dia Adi bin Hatim berkata ketika ditanya oleh Sayyidina Umar berkenaan sifat Nabi di akhir zaman. Umar tanya dia, Adi ni baca kitab juga. Dia sangat mengenalinya, melebihi anak-anaknya sendiri. Oh. Jadi dia kata, aku kenal Muhammad lebih daripada aku kenal anak aku sendiri. Itulah dia kata, yang dikatakan kelebihannya para para ahlu kitab yang ikhlas. Ahlu kitab, syaratnya ahlu kitab yang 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 ikhlas. Nah. Hmm. Maka warakah tak terkejut dengan apa yang berlaku. Bahkan warakah, uh, apa ni, telah mengatakan, Oh, Hazanamus. Inilah namus yang pernah datang jumpa Nabi Musa dulu. Dalam kitab lama dia, uh, namus itu melekat. Melekat jibril itu dia panggil namus. Ini namus yang telah, yang melekat buat wahyu ini turun kepada Musa. Ya lai tani kuntu jazaan. Allahu Akbar. Orang kata, ya laytani kuntu jaza'an. Wey, kalau aku muda pada masa ni. Allah, semangatnya dia. Ketika kamu dihalau, diusir keluar daripada bawah Mekah. Nabi kita terkejut. Awamu khreji jahum. Aku baru je terima wahyu. Baru je terima cerita atas wahyu. Kamu kata aku dihalau. Oh, terkejut Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Aku akan dihalau oleh mereka. Oh. Nabi kata di warakak tidak ada orang yang diberi wahyu seperti kamu illa uzi mereka akan di akan di, disakiti akan diuji akan di macam-macam lagi ya Allahu akbar nabi kita terkejut di awal hari maknanya hari pertama dia dapat wahyu dia sudah dapat maklumat bahawa dia akan diusir daripada bumi Mekah yang tercinta ini masya-Allah tabarakallah Walaupun di saat itu Nabi telah ditabalkan oleh puak-puak Quraisy sebagai al-amin, orang yang punya dia percayai, Maka warak aku kata benar, tidak ada seorang lelaki lelaki-laki yang bawa ajaran seperti yang kamu bawa ini, Melainkan dia akan dimusuhi dan disakiti. Kalaulah aku masih hidup pada hari kamu mengalaminya, pastu akan aku akan menolong kamu dengan bersungguh sungguh Apabila uh, mendengarkan peristiwa itu, maka Nabi tahulah dia sudah diangkat menjadi nabi. Nah, jadi dia sudah sudah jadi nabi. Cuma uh, orang khilaf di sini tentang adakah Warakah ini sudah dianggap sebagai sahabat ataupun tidak. sebab apa? Sebab dia jumpa dengan Nabi dah. Dia jumpa dengan dengan Nabi. Baiklah. Saya rasa kita rengkah ringkas kan sebab banyak lagi yang nak bincangnya. Warakah meninggal dunia selepas daripada itu dia pun mati. Yang adanya cita-cita besar Warakah. Ya laitani kuntu jazaan. Kalaulah aku muda ketika mereka menghalau kamu. Maknanya Warakah telah meletakkan batu-batu perjuangan bahawa aku akan bersama dengan kamu. Ini yang kita kena letak. Kita didik anak kita, kita didik keluarga kita bahawa perjuangan Islam tertegak Islam terhadap muka bumi ini. Kalau tidak zaman ibu, zaman bapa, zamanmu, insya-Allah. Dia kata kepada cucu kita pula nanti. Cucu kita kata cucu akhir sekali kita jumpa dengan Nabi Isa tertegaknya Islam pada waktu itu insya-Allah. Ah ha, ini dia kata. Baiklah, di sini kita nampak, kita lihat peranan Sayyidah Khadijah betapa besarnya dia merupakan orang yang pertama memeluk Islam, memeluk Islam. Uh, yang beriman dengan kesemua ayat-ayat Al-Quran dan wahyu yang diturunkan oleh Allah dan menjadi asbab kepahaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang baginda telah pun diangkat sebagai nabi dan perlu menyebarkan agama yang diridai oleh Allah azza wajalla di akhir zaman ini. Maka kerana itu Al-Imam Ibn Hajar. Tanda, Imam Ibn Hajar al uh, al Al-Asqalani, seorang ulama besar dalam bidang hadis, uh, syarah kitab kepada, syarah dia kepada Suhaib Bukhari, nama kitab Fathul Bari, mengatakan. Dengar ni. kut kata-kata ini. Para penulis, saya dah tulis. Dia kata, mengatakan bahawa sesiapa saja dalam kalangan wanita yang memeluk Islam selepas daripadanya, pastinya Khadijah akan memperoleh pahala. Sebab dialah wanita pertama Islam, dialah yang telah membela Nabi, dia yang bawa Nabi jumpa pakar untuk memastikan ajaran yang dibawa ini benar, apa yang dia terima itu sebenarnya tidak merbahayakan kepada dia, tapi merbahaya kepada masyarakat jahiliah Quraisy, maka dia telah berjasa besar. Ha? Dia telah berjasa besar. Haa... Uh, dan memperolehi pahala setiap wanita yang masuk Islam. Ini kata-kata Imam Ibn Hajar. Sesiapa sahaja dalam kalangan wanita yang meluk Islam selepasnya, pastinya Khadijah akan memperoleh pahala. Khadijah akan memperoleh pahala. Hujah dan pandangan ini berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man sanna sunnatan hasanatan fa'umila -fa biha." Siapa dia yang menghidupkan satu sunnah yang baik, Maknanya Khadijah sunnah dia masuk Islam awal, kempen orang, maka dia akan dapat pahala yang dia buat dan pahala orang yang mengikutinya sampai ke akhirnya. Jadi kita kata Alhamdulillah, oleh itu para penonton sekalian, kita jangan sibuk-sibuk. Dah ada setengah orang ni, hari Khadijah ni, kita mesti kena mula dengan apa? Kita kena mula dengan majlis-majlis uh, uh, hadiahkan pahala. Lah, tak perlu kita sebut Khadijah, kita sebut perjuangan dia, kita dia sudah merapat pahala daripada kita. Apalagi kalau nak bagi ke Nabi. Baik, nama Sayyidah Khadijah sentiasa disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam berdasarkan sebab-sebab yang dinyatakan ini menjadi bukti sebab Rasulullah sallallahu sangat menyayangi Khadijah sehingga menyebut namanya bukan menyebut gelarannya seperti isteri yang lain. Kali sekali disebut ummu, ummu fulan, ummu fulan. Tapi Khadijah dia tak panggil Ummu Zainab wala Ummu Ibrahim wala Ummu apa nama Umul Qasim nabi kita gelaran dia Abdul Qasim tapi dia tak panggil Khadijah dengan Umul Qasim dia panggil Khadijah Khadijah itu sayangnya nabi kepada kepada isteri dia Khadijah maka uh, uh, eh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata ini qad ruziqtu hubbaha Allahu akbar hadza huwal wafa inilah seorang tokoh suami yang menunjukkan kesayangan dia kepada isteri dia. Nabi kata, inni qadru ziktu hubbaha. Sesungguhnya aku telah dikurniakan perasaan cinta terhadap Khadijah. Ha, baiklah. Uh, ada Adapun umur Khadijah menjadi perbincangan para ulama sirah. Tengah masyarakat ni dia terkejut bila kita sebut eh ada pandangan lain. Eh mana ada orang lain dah sebut 40 tahun 40 tahun je lah. Eh kita kata kita ni buka gak minda sikit bila kita bercakap. Baru nampak orang orang cerdik, baru nampak kita tu orang belajar kan. Hmm. Umar Khadijah terdapat khilaf di kalangan ulama. Riwayat yang biasa didengari oleh kita adalah umur Khadijah 40 tahun ketika berkahwin dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini melalui riwayat Al-Waqidi. Nah, Al juga -Waqidi. Al Waqidi ni. Manakala riwayat Ibnu Ishaq adalah sekitar dua puluhan. Maknanya dua puluh lebih, dua puluh lapan ke berapa gitu ya dia. Uh, dia tak kata sampai empat puluh, tak sampai tiga puluh. Berdasarkan penilaian, para pengkaji mengatakan kekuatan riwayat dan mengikut kepada logik akal, riwayat Ibnu Ishaq adalah lebih tepat kerana hasil perkahwinan mereka telah dikurniakan uh, enam orang anak kan. Hmm. Qasim Abdullah, kemudian empat wanita itu ni Zainab, Ruqiyah, Ummu Kultsum, Fatimah, enam orang. Ini bersesuaian dengan uh, realiti seorang yang hidup pada umur 20-an. Tambahan pula kedudukan Isha bin Ishaq dalam riwayatkan maklumat berkenaan sirah lebih kuat berbanding dengan Al-Waqidi. Uh, namun kita kata oleh kerana benda tu benda dah lepas. 40 ke 26 tahun, 28 tahun tidaklah menjadi persoalan besar. Persoalan besar kita pengorbanan, perjuangan Khadijah. Tapi sebagai pengkaji akademik, elok juga kita bincang. kan ha, Supaya orang tak main-main. Ni setiap orang ni kalau nak cari hak muda ke, ha, Khadijah, Khadijah lah. Cari Khadijah lah. Jadi kita kena nak cari Khadijah tu bukan nak cari dari sudut umur kita nak cari Khadijah ni orang yang mantap perjuangan. Orang yang mantap perjuangan, barulah kita kata uh, kita jadi jadi apa? Uh, duduk di atas landasan yang tersebut. Hmm. Baiklah para penonton sekalian, Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak berkahwin dengan perempuan lain ketika Sayyidah Khadijah masih ada. Ah, ha, jadi ini pun uh, satu kes juga ni setengah-setengah muslimah kita ni dia buat syarat gitulah. Oh. Bila bunyi kata suami dia nak syarat nak kahwin seorang lagi, tak. Ada ha, kata boleh, bang. Tapi Nabi tak kahwin selagi Khadijah masih ada, kita kata tak apalah. Takkan nak tunggu awak mati atau saya mati baru nak kahwin. Kan? Baik, itu cerita seringan. Jangan marah. Nabi SAW berkahwin dengan Sayyidah Khadijah ketika umur dia 25 tahun dan dia tidak kahwin lagi dengan perempuan sehinggalah Sayyidah Khadijah wafat. Ya, sehingga nah, eh, Sayyidah Khadijah wafat sebelum berlakunya peristiwa Isra' dan Mi'raj. Sebelum berlakunya peristiwa Isra' dan Mi'raj dan tak lama lepas hari itu, tahu yang sama matinya Abu Talib. Matinya Abu Talib. Maka Nabi kita salah dibawa pergi Israq dan Merah itu sebagai satu hadiah istimewa daripada Nabi Sallallahu daripada Allah Azza wa Jalla kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam satu anugerah yang cukup besar yang saya tak nak hurai di sini sebab tajuk kita Khadijah bukan Israq Mi'raj. Jadi untuk Israq Mi'raj para penonton uh, boleh tengok rakaman-rakaman uh, kuliah saya yang sudah ada tentang tajuk Al-Isra dan Al-Mi'raj. Al-Isra dan Mi'raj sudah ada di sana. Baik, kita pergi lagi. Uh, oleh kerana itu, nah, dengar baik-baik, ini fakta. Oleh kerana itu, Khadijah tidak berkesempatan melihat perkembangan Islam yang luas dan jayanya seperti hijrah ke Madinah. Sebab dia, nak, dia maafat sebelum hijrah. Belum Isra' Mi'raj lagi, dan di sini dibuktikan bahawa dua per tiga kehidupan perkahwinan baginda adalah bersama dengan Sayyidah Khadijah. Ha, kan dia kahwin umur 25. Kemudian uh, 40 tahun. Umur 40 baru dapat wahyu. Khadijah wafat pada tahun yang ke-10. Maknanya sudah 25 tahun. Ha, daripada tempoh itu. Perjuangan Nabi SAW. Baik. Khadijah selalu disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidah Khadijah selalu disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam setelah kewafatan isteri kesayangannya, kesayangan Nabi sallallahu alaihi wasallam ini jika ada Nabi kita ada nak sembelih hayawan, biasalah kan budaya Arab ni dia sembelih kambing, dia sembelih unta. Kalau sembelih hayawan, baginda akan menyuruh sahabat-sahabat yang menguruskannya supaya daging hasil sebenarnya itu dibahagikan kepada rakan-rakan Khadijah sebut nama pulang-pulang-pulang. Aisyah sebagai isteri, radiyallahu anha wa ardaha wa anjami'i ummahatil mu'minin juga, rasa semburu. Dia sangat semburu dia kepada apa yang berlaku ni. Kata apa ni? Kata dia Aisyah, ma ghirtu ala ahadin min azwajin Nabi SAW. Aku tak cemburu terhadap isteri-isteri Nabi yang aku sempat jumpa kecuali kepada Khadijah. Walaupun aku tak jumpa, tapi aku cemburu lima Dia kata li kasrati zikri Rasulillah sallallahu alaihi wasallam laha Allah. Sebab Nabi selalu je sebut nama dia. Nabi sebut nama Khadijah. Ada majlis apa Khadijah. Ada ada makanan bagi kawan-kawan Khadijah. Dia bagi kawan Khadijah bukan Nabi kita bagi ke Khadijah. Khadijah sudah wafat kan. Saya tidak itu kata Aisyah. Ini Aisyah sendiri mengaku. Pernah juga satu satu hari Adik-beradik Khadijah datang. Iaitu nama dia Halah. Nama dia Halah. Kalau orang ada anak nama Khadijah, letak nama Halah seorang lagi. Halah. Halik ha Lam Tabulat. Halah binti Khuailid. Bila Halah datang, minta izin. Assalamualaikum. Nabi kena suara Halah. Nabi kita lain macam. Faqala Allahumma Halah. Boleh jadi Halah tu mari tu. Kala Aisyah Faghir tu aku pun cemuru. Apalah nabi ni dengan halah pun nampak sungguh juga nak nak sambut kan. Faqultu ma tazkuru min ajuzin min ajaizi quraish hamra'a asyidqaini halakat fid dahri qad abdalakallahu khairan minha. Oh Aisyah tegur Dia kata ya Rasulullah. Apalah Rasulullah ni? Kan. Apalah Rasulullah ni? Eh uh, apa ni? asyik dengan ingat kepada perempuan Quraisy yang tua, yang merah gusinya, tiada gigi boleh jadi kerana terlalu tua, sudah lama meninggal dunia, sedangkan Allah dah ganti dengan lebih baik. Apa duduk mikir-mikir kepada orang yang sudah tidak ada itu? Jadi bila halah datang, dia bagi salam, cara dia salam tu boleh jadi sama dengan kakak dia Khadijah. Radiyallahu anha. Radiyallahu ta'ala anjamil ala ummahatil minin. Maka di sini nampak cemburunya Aisyah, sehingga dia sanggup mengeluarkan perkataan yang tersebut. Allahu Akbar. Kemudian kita kena ingat, Nabi telah memberi jawapan. Dengar. Nabi kata, Ya Aisyah, Ma abdana lillahu azza khairan minha. Tak ada ganti. Allah Ta'ala tak pernah ganti aku dengan orang lebih baik daripada Khadijah. Qad amanat bi iz kafar bin nas. Dia telah beriman dengan aku ketika orang lain kafir wasaddaqatni id kazzabani nas dia telah membenarkan dakwah aku ketika orang lain dustakan wa wasatni bima liha id haramani nas dia telah menghulurkan bantuan harta dia ketika orang lain sedang orang lain apa ni tidak memberi pertolongan wa razaqani Allah azza wajalla jalla waladaha id haramani auladan nisa Ta Allah taala anugerahkan kepada aku enam orang anak melalui siapa Khadijah isteri lain tak ada anak. Ha, cuma seorang lagi Ibrahim melalui Maria Kibtiyah. Baik, pada pada jemaah sekalian, itu di antara. Sekarang, sekejap lagi saya akan tunjuk contoh-contoh pengorbanan Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha di dalam kehidupan ini. Ha. Baik, uh, tadi saya dah sebut di awal tadi hadis yang menyebut tentang Khadijah adalah sebaik-baik wanita umat ini. Khairun nisa'iha Maryam wa khairun nisa'iha Khadijah. Sebaik-baik wanita umat ini, wanita zaman dulu Maryam sebaik-baik wanita umat ini siapa? Khadijah. Khadijah telah dijamin oleh Allah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai ahli syurga. Allah juga pernah memberi salam kepada Khadijah serta menyampaikan berita gembira kepadanya iaitu akan diberikan rumah dalam syurga yang dibina daripada permata. Allahu Akbar. Baitum fil Jannah. Ah ha? min qasabin la sahaba fihi wala nasab. Ya Rab Dalam rumah yang tidak mempunyai kebisingan. Rumah yang Tuhan beri kepada Khadijah ni tenang, tak ada bising. La ilaha illallah. Tengok dia beri. Apa hikmat dia? Kita tengok sekejap lagi. Tenang dan wala nasab tidak ada kepenatan. Oh, sampai begitu sekali disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mana cerita dia? Ha, dengar ceritanya. Cerita dia ata jibrilun nabi jibril datang kepada nabi sallallahu alaihi wasallam lalu berkata wahai rasulullah khadijah akan datang membawa bekas berisi idam idam ni kalau terjemah haraq kuah mana ada kuah biasa dia cicak Cikak dengan roti sedaklah kan atau membawa makanan atau minuman jika dia datang jibril kata Fa iza ya atatka faqra alaiha salam min rabbiha wa minni. Subhanallah. Bila Khadijah datang, sampaikan kepadanya salam daripada Allah. Allah Rabbus Samawati wal Ardi salam kepada Khadijah radhiyallahu anha. Dan daripada aku, malaikat Jibril. Mana Jibril tak mau jumpa Khadijah. Mula jadi tak ada wahyu untuk dia, tak ada arahan untuk dia jelemakan diri dia. Cuma dia melalui sampaikan salam melalui Nabi sallallahu alaihi wasallam serta sampaikanlah khabar baik kepadanya dengan sebuah rumah dalam syurga, semua mahligat dalam syurga daripada mutiara yang tidak ada hiruk pikuk dalamnya dan tidak ada keletihan. Hadis ini muttafaqun alaih dikeluarkan oleh Imam Bukhari Muslim kata di para ulama Islam sebab oleh kerana Khadijah sudah kepenatan di atas dunia penat dia menguruskan uh, menguruskan perjalanan hidup dia menjaga Nabi sallallahu alaihi wasallam di luar rumah dalam rumah menjaga harta benda dia, jaga anak-anak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jaga yang besarnya penat dia daripada ancaman yang dibuat oleh kaum keluarganya sendiri, puak-puak Quraisy, -puak maka setelah menjalani kehidupan ini, Allah kata aku beri kepada kamu dalam syurga nanti baitun min qasabin rumah dalam syurga yang tenang yang aman sebab kamu sudah kepenatan di dunia dulu radhiyallahu an ankiya khadijah baiklah Kuafatan Khadijah. Khadijah wafat. Setelah menjalani kehidupan bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, Khadijah akhirnya menghembuskan nafas terakhir. Peristiwa kuafatan Khadijah radhiyallahu anha ini berlaku pada bulan Ramadan menurut pandangan ulama sirah. Namun ulama berbeza pendapat tentang tarikh kewafatan. Menurut Ibn Hajar, pandangan yang sahih Khadijah wafat tiga tahun sebelum hijrah, maknanya sebelum Nabi kita Isra dan Mi'raj. Ramadan sebelum tiga uh, tahun sebelum hijrah, mana Ramadan tahun yang ke yang ke sepuluh. Rasulullah anha wa an jamii ummahatil mu'minin itu sirah Khadijah yang sangat sangat ringkas. Saya pun tak tahu nak ringkas baca mana lagi. Baik sekarang ini kita pergi kepada sepuluh pengajaran ataupun kepimpinan kepimpinan Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Ha, tanda ada 10 perkara. Yang pertama, al uh, uh, apa ni isi pendidikan di dalam kehidupan Khadijah, yang pertama seorang yang sangat ihtisab. Tanda. Orang yang kuat ihtisab, orang yang mantap keimanan dia dia selalu mengharapkan kerja-kerja dia ni mendapat pahala, mendapat keampunan Allah azza wajalla. Ha, kerja dianya, dia nak suruh dapat pahala Keampunan Allah Azza wa Jalla Itu yang dia nak ha. Maka di antara uh, Dia telah mencari Dalam kehidupan ini, dalam pengembaraan dia yang panjang Mencari kehidupan Iaitu apa saja rentangan yang dihadapi Khadijah tak mengamuk Khadijah tak putus asa. <coughs> Khadijah tak putus harap, tak mengatakan pada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Cukuplah bang. Penak dah saya ni buat kerja ni. Hari-hari kena hentam. Pagi ni Abu Jahal, petang Abu Lahab. Pagi Pak Abu, petang Mak Abu, contohnya kan. Semua buat. Abu Abu Lahab dengan bini dia uh, yang duduk kenak okay, kepada kita macam-macam. Tetapi Khadijah radhiyallahu anha telah meletakkan perjuangan dia ni ihtisabul ajri mengharapkan pahala daripada Allah Azza wa Jalla. Mengharapkan uh, pahala daripada Allah Azza wa Jalla. Sebab apa? Sebab <coughs> dia tahu perjuangan ini perlu kepada pengorbanan. Ha, jadi kita hari ini pihak muslimat. Muslimat kita yang ada hari ini, ingatlah. Kita bila kita nak tegakkan perjalanan agama, nak hilangkan muka dan maksiat, kita jangan mengharapkan orang puji kita. Kita jangan mengharapkan orang puja kita. Kita jangan mengharapkan itu ini yang kita dapat tapi kita mengharapkan pahala daripada Allah Azza wa Jalla. Sama ada orang puji aku orang tak puji. Kita kena letak apa dia? mengharapkan pahala daripada Allah Azza wa Jalla di atas perjuangan yang kita lalui ini. Sebab tak ada orang yang boleh-boleh berjuang tidak ada dengan tidak ada tidak ada apa. Tidak ada ujian. Maka Khadijah dia telah meletakkan satu perkara Yang besar dalam hidup dia Kita mengharapkan pahala daripada Allah Azza wa Jalla Kalau kita dapat yang baik kita syukur Kalau dapat ujian yang tak baik kita sabar Itu yang pertama Kita pergi kepada yang kedua Contoh keimanan seorang wanita Dia itulah Khadijah Radiyallahu anha seorang yang sangat Beriman kepada Allah Eh sebenarnya dia ni sebelum daripada Nabi kita menerima wahyu, dia sudah ada maklumat. Kan? Sebab itulah Nabi SAW uh, membawa diri ke Bukit Herak. Sebab dia serabut. Dia kata orang malah dia nak tengok. Puak-puak kurih duduk sembah berhala dekat Kaabah. Waktu pergi tawah pula, pakat duduk telanjang. Tawah sambil bersiu-siu, Sambil duduk tengok mu aku. Jadi kebingungan masyarakat Mekah. Dia nak ibadat Allah Ta'ala. Nak waktu nak tawah, dia kata tak boleh ni. Kain kita ni kotor. Kain kita ni cemar, kan? Maka dia kata apa? Dia kata, baiklah kain ni kita campur kat luar. Sebab apa? Dia ni kotor. Habis? Tak sepakah? No, nah, itu jadi cerita. Akhir kali dia pun menyanyi. Al-yawma yabdu kulluhu awba'duhu fama yabdu minhu fala uhillu uhilluhu hari ni nampak semua atau nampak sebahagian mana-mana yang nampak aku tak halal dah mungkin buka apa, -apa. jadi tanda kemantapan iman khadijah yang tak berbelah bagi apabila nabi SAW mengadu tadi dalam cerita yang saya sebentang tadi dia mengadu dia kata khasyitu ala nafsi aku bimbanglah khadijah apa yang jadi khadijah spontan memberi jawapan kalla wallahi ma yukhzika abada tidak Allah Subhanahu taala tidak akan apa-apakan tidak akan mensia-siakan tidak akan tinggal uh, abang dalam perjuangan ini sebab tadilah hubungi salatul rahim bantu orang suka terima tetamu dan lain-lain lagi dan kita kena ingat bila suami suka terima tamu isteri juga kena suka ni kita bimbang takut suami yang suka terima tamu masuk-masuk kat dapur masa mencuka kata orang. Bini tak senyum langsung. Oh, Allah oh, abah tiga kali, tiga shift dua hari ni basuh pinggang. Eh kalau awak tak basuh pinggang beli je pinggang polyester, apa susah kita. Dunia nak kiamat ni mudah banyak macam mudah kan. Ha. maka di sini kata Imam Ibnu Hajar kata wa fihi bayanu tasdiquha lil, nabi sallallahu alaihi wasallam min awali wahlati. Bila dia dengar je langsung dia kata wallahi ma yukhzikallahu abada. Ibnu Hajar kata ini menunjukkan kemantapan iman. Karena itulah kata ahli qulub, ulama-ulama tentang hati dia kata, iman kita itu awwalu ma lisanu. Yang mula-mula keluar daripada lidah kita tu itu tanda iman kita. Baru tu kita kena biasakan lidah kita dengan sebut benda baik. Ni kita nak sebut benda pelik-pelik tak? waktu orang latah kau, jalan-jalan licin, licin jalan kau, nak rebah tak? Cokek bunyi macam-macam benda. tidak ingat benda dia tu ya. Tak, nah, ingat hak. Hmm. Jadi kalau orang yang baik-baik, dia kata, lah, kalau kita nak ubah, kita kata, Masya Allah, Subhanallah, Allah, ah. itu itu lidah kita. Tapi kalau duk main sebut, sebut ikut dia lah, gabung -gabu, hop, no. hop dalam kepala dia. Sama juga bila kita susah, kita kata, Allah, kita minta tolong dengan Allah. Ini iman kita. puan syiah, bila susah, Usin, panggil Puan Usin. puan lain pula, panggil macam-macam panggilan, kita kata jangan. Baik, itu menunjukkan bahawa, betapa mantapnya iman Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha wa ardaha. Yang ketiga. Khadijah ni dari sudut kepimpinan seorang yang punya basirah. Basirah wal farasah. Basirah ni maknanya mata hati yang cerah dan tilikan tajam. Ha, ini dipanggil farasah. yang dalam hadis Nabi kata farasatul mu'min. Tak. Para satu mukmin ni qad la yukhti. Maknanya pandangan orang mukmin ni mungkin tidak salah, tidak salah. Jadi kita Khadijah radhiyallahu anha apa yang kita nampak dalam hidup dia ni dia dapat kesan. Siapa dia? Nabi sallallahu alaihi wasallam ni dia test. Bagi ujian dulu. Dia suruh pergi berniaga. Berniaga dengan harta dia dan dia telah beri tugasan kepada Maisarah Siapa dia main Sarah? Pembantu dia. Masalah laki-laki je. Bukan perempuan. Ni ada setengah kata, oh Nabi pakai PA perempuan juga. Eh, mana ada? Pasal itulah kita kata nak pilih nama ni kita kena tengok kesesuaian. Kita ni kalau di Malaysia, kalau ada perkataan rah-rah belakang tu, Zah, Zah, Zah ke Rah, dia akan jadi perempuan lalu. Pasal itulah kalau kita kata Hamzah. Orang okay, tak panggil Zah. Salah tulisan dia, Hamzah. Zah, kalau panggil Zah, makcik jawab dia. Tak boleh kita panggil, dia kena panggil mejoh. Orang Kelantan panggil mejoh. Lepas tu ada seorang kawan saya ni, ni tanda ni bagus juga dia dia punya muhasabah ni. Dia kata kita ni milihan nama anak mengikut kepala kita. Kalau mak ayah dia minat ke lagu Anustar, habis anak dia jadi jadi Anustar habis. Hmm. Kalau ayah dia minat ke sukan, anak-anak dia pun jadi ahli sukan habis nama-nama anak. Nah, kalau dia minat ke perjuangan, kita tengok nama anak dia. Nama Abu Bakar, nama Sayyidina Umar Salahuddin Al-Ayubi, nama Izzuddin Abdul Salam uh, jadi nama tokoh tokohnya hebat ya. dia kata kadang-kadang orang ni terpengaruh dengan suasana hidup dia ya. ada setengah orang ni dia, duduk dalam dalam kebun dia ya. jadi anak dia pun nama pokok lah ha, pokok melati anak dia nama pokok ros enggak lagi nama pokok marah orang cari kerja lagi ni ya. ya. kalau orang badui hok duk bu di pada pasir anak dia pun nama tu juga asadun singa nama fahad macam-macam nama eh. baik kita pergi kepada Farasah ketajaman pemikiran Sayyidah Khadijah, dia tengok, dia test dulu. Khadijah ni para jemaah sekalian, ahli perniagaan. Dia tak pergi. Di, dia tak mengembara. Walaupun zaman tu zaman jahiliah, Khadijah tak keluar sendiri. Apa nah, satu lah kita ni, kalau kita boleh monitor je di di kaunter kita duduk di rumah, tak payahlah kita keluar sendiri. Galah be galah barang-barang ni pergi berniaga sampai ke tengah malam. Tak, nah, anda jumpa satu kumpulan MLM. Dia kata nombor kereta dia 828 8258. Nombor kereta dia 8258. Kata apa ni kereta awak 8258 belakang ni? Dia kata kereta keluar pukul 8 pagi, balik pukul 2 tengah hari. Eh, la bukan 82, 85. 85 mana keluar pukul 8 pagi balik pukul 5 petang. Ha. Keluar petang pula balik malam. Lapan lima, lapan apa, lapan satu Lapan lima, lapan satu, mana keluar pukul Lapan petang, maghrib, balik pukul satu pagi Kerja dia nak pergi menegur MLM, cari, kita kata uh, Jangan, jangan kuat Sangat, takdeh, menegur ni Jadi kita kena, tengok kodejah dia tak pergi sendiri Dia tak pergi mengembara sendiri, sebab apa Dia hantar maisarah, tapi faras dia tajam, kita nak kenal orang ni, kena tengok dulu Pasal tu lah, saya nama Omar pernah beri satu tip Bila orang mari jumpa nak jadi saksi dia kata, mu kenal kau ke kan tu? Dia kata, kenal. Kamu pernah musafir dengan dia? Tak. Selak, mu tak kenal. Nah, bila dia confirm baik, maka Khadijah telah mengambil uh, pendekatan meminang uh, kahwin dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan Khadijah ni sifat dia haya, sifat dia pemalu. Kan? Baik. Kita pergi kepada yang keempat, At-Tabli, sifat menyampaikan maklumat yang kita terima. Menyampaikan maklumat yang ke, kita terima maka Khadijah radhiyallahu anha telah menjadi pendokong setia kepada dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam dia tak ada tak ada dia, dia nah ha, contoh Nabi nak keluar dakwah jangan pergi bang nyok dua orang saya agak susah lah dia bagi support pergi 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 sampaikan dakwah kepada orang yang perlu disampaikan Allahu akbar sebagaimana kata dalam kitab wa aslamat hina aslamat ya, ha. khadijah telah masuk Islam dan dia telah memberi sokongan kepada dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam menyampaikan. Kita jangan sembunyi-sembunyi kan. Baik, kita pergi ke nampaknya masa kita laju pula dah. Ingat ke dua jam ni lama. Kita pun siaplah sikit cerita panjang. Yang kelima, Khadijah sifat dia at-ta'awun 'alal birri wat taqwa. Tanda. Yang kelima, sifat Khadijah kepimpinan dia suka tolong-menolong di atas bir dan takwa bantu-membantu di atas perkara yang baik. Bantu perkara yang baik. Sebab itu, Ibn Ishaq mengatakan, Kharaja Rasulullah SAW ila hira kama kana yakhruju wa ma'ahu ahlu. Mana pernah Nabi bawa Khadijah pergi. Dalam riwayat Ibn Ishaq ni. Dia kata dia pergi. Maknanya Khadijah ikut sekali. Dia tolong membantu Nabi SAW. Ataupun dia bantu Nabi. Nabi kita pergi duduk di Gua Hira. Khadijah hantar makanan boleh jadi dia bagi kaki bukit, Nabi turun Nabi ke macam mana, kita kata buka, maksud tu bukan ada SMS, kalau tak naik, kalau tak turun, mungkin dia naik. Kita kata, Wallahu ala, Yang penting, ada riwayat yang mengatakan, pernah Nabi kita bawa keluarga dia kesana, kemana? Uh, ke sana, ke mana? ke Herak. Yang ke... Yang ke berapa? Hmm. Yang ke enam, Husnul Khuluq. Allahu Akbar. Khadijah ni, sangat-sangat tinggi akhlak dia yang sangat mulia. Kalau bercakap dengan orang, bercakap dengan lemah lembut, dia tak cakap kasar-kasar kan. Masya Allah, tabarakallah. Uh, mm, Allahu Akbar. Maka dia seboleh mungkin untuk mendapat keredaan, ketenangan, kebahagiaan daripada Nabi SAW. Apa saja yang Nabi suka, dia suka. Walaupun dia orang besar. Kita ni bimbang kadang-kadang kita orang besar. Suami kita orang kecil. Eh, hey, suami kena ikut dia. Apa-apa jangan tanya aku. Apa-apa jangan tanya. Maka dia di antaranya sifat dia nya amanah seorang yang hebat kan uh, sudah terkenal lah di di Mekah tu Khadijah ni seorang peniaga yang sangat amanah sangat telus tak ada main pusing-pusing kelentong-kelentong tidak ada dan seorang yang kuat infak kuat infak bila waktu infak tanda ni pada jemaah sewaktu Nabi sallallahu alaihi wasallam dikepung di Syekh Abi Talib Tiga tahun Quraisy boikot keluarga Nabi keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang tak mau suruh Nabi untuk dibunuh. Diboykot. Maka tidak ada makanan pada waktu itu. Jadi Khadijah radhiyallahu anha anfaqatil mar'atu. Dia telah memberi nafkah daripada harta simpanan dia cukup besar pada waktu itu. Pada waktu itu. Pernah satu hari Khadijah panggil unta yang bawa makanan nak masuk dalam kawasan Syekh Abi Talib, kawasan kafiu ataupun macam kita hari ni kawasan uh, lah. PKP kena sekat ke Abu Jahal ni, tak boleh masuk. Maka terpaksalah beberapa orang pemuda Quraisy yang berani-berani pergi. Abu Talib pergi. Uh, dan maaf, uh, kawan-kawan uh, pemuda-pemuda pergi. Dia kata dia telah memberi nafkah yang besar di Syaib. Kazalika fa'ala Abu Talib. Abu Talib pun habiskan duit juga untuk menyelesaikan kefakiran yang telah berlaku pada mereka. Bila Abu Jahal nak sekat, jadi puak-puak dia pakat pergi pakakgi uh, lawan itu di antara uh, kelebihan uh, yang ada pada Khadijah radhiyallahu anha dia dia seorang yang suka menghormati orang-orang yang menghormati, menjaga suami dia katanya uh, Khadijah telah mengikramkan Suwaibah Suwaibah ni maulat Abi Lahab yang telah menyusukan Nabi sallallahu alaihi wasallam maka ketika dia kahwin uh, Suwaibah datang dat ja datang uh, rasul inda zawaji min sajidah Man, waktu kahwin suwaibah mari senyum dia tengok kan anak angkat dia fayu kirimha wa tukrimha hiya maka dua-dua tu khadijah menghormati suwaibah suwaibah juga menghormati khadijah dan uh, marilah kita pergi maka di antara sifat lagi khadijah ni mempunyai sifat rahmat yang besar itu dan dia mempunyai seorang sifat yang sabar tadi saya dah sebut baik kita pergi kepada sekarang ni saya duduk di yang keberapa dah ni main laju gini jadi jadi lawak hmm ah kharijah ni seorang yang banyak membantu orang kan suka bantu-bantu orang pernah satu orang ni susah dengan ni susah tak ada rumah tak ada apa dia pergi jumpa dengan warakah Warakah pun cakapnya uh, cakap dengan dia, mungkin jumpa Khadijah. Ah, oh, Masya Allah, Tabarakallah. Maka Khadijah telah memberi rumah perlindungan, beri kerja kepada dia macam-macam. Saya kata, okey, molek lah ni. Puk, puk wanita Kelantan PWK ni, kena ambil sirah Khadijah dalam bak memberi perlindungan kepada orang-orang penganggur yang tidak ada, yang tidak ada kerja. Ah, jadi dia pergi minta, minta sokongan daripada warakah dulu. Sebab war dia kena warakah kan. Baiklah kita pergi kepada yang ketujuh tanda yang tadi tu di bawah yang keenam tajuk tadi yang ketujuh ciri kepimpinan yang ketujuh al al-haya sifat dia malu ha ni kita kena ada sifat malu ni jangan duduk terhageh-hageh tak terpasal kan ha, jadi nabi eh, asyidah malu dia malu nak pinang nabi dia suruh seorang teman dia nama Nafisah bin uh, Muniyah yang pergi jumpa nabi sallallahu alaihi wasallam maka di antara sifat malu yang kita kena ada hari ni ialah uh, supaya kita wanita tak. janganlah lebih-lebih sangat. Kadang-kadang kita tu pada orang lelaki pula. Waktu heret dera tu bijak kita pada dia. Jangan. Kita kena ada sifat al-hishmah uh, wal haya dan uh, di antara sifat malu ni kita kena jaga hijab, pakaian kita kena jaga molek-molek. Dan kita kena jaga juga apa ni Allahumma salli ala Muhammad, jaga penampilan diri, kehormatan diri. Jangan duk keluar tak pergi mana tu kalu. Nak gimana tu mesyuarat? Mesyuarat apa cawangan? Pergi dengan siapa? Pergi dengan ketua cawangan lelaki-lelaki. Kita tu orang kata, "Lak kecuali ketua cawang yang kita tu suami kita juga apa boleh pergi yang ke-8 tulis yang ke-8 ciri kepimpinan kharijah ke-8 asyura dia suka bermusyawarat apa-apa apa-apa uh, isu dia mesyuarat dengan nabi sallallahu uh, alaihi wasallam jangan kita suka-suka buat pandangan sendiri terlebih lebih zaman zaman kita ini dia panggil zaman COD oh bahaya betul kadang-kadang terkanyak suami kita. lori masuk Reek, cari rumah fulan apa tu? loripo laju. Rupa-rupanya bini duduk mayodah, kuk-kuk alamaya. Haa, ni jangan. Kita kena tanya khabar agak, bang, saya nak beli benda-benda ni. Boleh ke tak boleh? Ha, kalau dia kata boleh, baru kita beli. Kalau tak boleh, jangan. Ni tidak ni khabar-kabar sapat dah. Suami dia masam-masam. Senyum masam kata orang. Nak tak ambil, lori depan tangga. Ambil, sekabut kepala. Jangan. Jadi, khadijah tak ajar kepada kita kecuali uh, mengajarkan sifat syurah dalam rumah tangga dan yang kesembilan, Sifat Khadijah ulul himmah mempunyai jati diri semangat yang sangat tinggi. Khadijah ni punya semangat yang sangat tinggi dalam semua perkara, dia cuba nak memberi kemenangan kepada dakwah Nabi. Suami dia yang disayangi, maka dia sanggup korbankan apa saja, dia sanggup buat apa saja, dia sanggup yang pentingnya iaitu dia juga uh, telah menjaga anak-anak dia yang begitu baik. Kita kata alhamdulillah. Baik uh, satu lagi yang ke-10 maaf dah dia lah kau hujung ni kena laju dah lah yang ke-10 sifat al-wala wal bara tegas di dalam prinsip bila kita Islam kita tak boleh undur-undur ke belakang tak boleh maka sayyidah khadijah ni iaitu kita kena ada penampilan kita pakaian kita muslimah orang yang kita sayang orang yang sayang pada Islam Orang yang menentang Islam, kita akan benci mereka walaupun mereka ini termasuk dalam orang-orang yang kita kenal. Orang-orang yang kita, yang kita, apa ni, uh, keluarga kita sendiri. Kalau dia menentang Islam, kita kata saya tak suka awak dalam dalam isu ni. Dalam isu ni lah, dari isu lain tak apalah kan. Maka di sini kita nampak Syedah Khadijah kuat iman dia, uh, ta'at dia kepada Allah dengan Rasulnya SAW, tidak ada riwayat. Ni, pengkaji kita yang saya baca kata wala yasbut anna hasharakat kaumaha ibadatal ausan, tak ada riwayat yang mengatakan khadijah pernah menyertai kaum dia sembah berhala tidak ada ataupun pergi-pergi uh, ha, jadi nak, nak khadijah ni pergi solat bersama nabi dekat apa ni dekat dengan kaabah walaupun kita kata solat kan turun dah Isra' pada miraj boleh jadi dia pergi nabi kita pergi tawah dia ikut sekali dan dia juga telah memutuskan hubungan dengan adik dia Naufal bin Khuwailid yang masih syirik menentang dia. Tak apalah Naufal, kamu tak mau ikut aku, tak ada masalah. Ha, tapi dalam bak keluarga adik-adik kita kita kekal, dalam bak perjuangan kita berbeza. Apa boleh buat? Takdir Allah Azza wa Jalla. Sebab uh, Khadijah masuk dalam Bani Hashim di Syaib, adik-adik dia pergi ikut Abu Jahal yang menentang yang menyekat uh, kemasukan pertolongan bantuan-bantuan ke Kemana? Ke syi'ib Abi Talib. Baiklah. Tilka asyaratun kamilah. Itulah sepuluh ciri-ciri prinsip perjuangan ataupun pengorbanan ataupun kepimpinan yang ditunjuk oleh Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha wa ardaha wa an jami'i ummahatil mu'minin. Baik. Oleh kerana kita ada satu sesi lagi iaitu sesi tanya-jawab. Saya serahkan balik kepada moderator. Alhamdulillah. terima kasih uh, kepada doktor di atas perkongsian kisah um, umul mukminin Sayyidatina Khadijah. Sempena pra sambutan hari Sayyidatina Khadijah 2021 yang mana sedang bersiaran langsung dalam rancangan daurah wanita online Parlimen Kuala uh, Begitulah uh, keterangan daripada uh, doktor. Mudah-mudahan kita boleh mengambil intipati daripada apa yang telah uh, dikongsikan oleh, daripada Dr. Sinta tadi jadi dengan uh, ini saya membuka soalan, nampaknya dah ada yang bertanya <coughs> jadi kita uh, baca lah soalan ni daripada Najat Makno apa garis panduan untuk wanita yang bergiat aktif dengan gerja, gerak kerja Islam kita nak uh, boleh lah Ustaz kata jawab waktu lah Ustaz ada kita tu Tadi saya dah sebut di antara ciri-ciri sepuluh -ciri perkara Khadijah, yang antaranya al-hayat, sifat malu tu kena ada. Mana jangan kita duduk rempuh lebih pada orang jatah, eh, Nah, ini ada sifat malu, ada al-hishmah. Bila di bawah kategori malu tu, kita kena jaga hijab, kena jaga pakaian kita. Nah, jangan duduk main mentah kau warna merah, kak, kita warna lawai warna pink. Nah, orang warna segabu gitu. Warna mana badi cukup warna. Pasal garis panduan pakaian wanita Islam sudah ada garis panduan dia. Uh, ada beberapa perkara garis panduan dari sudut berpakaian. Jadi pihak muslimat kena ada. Anda ingat waktu anda tengok mula-mula dulu -mula lah. Uh, kita celik-celik tu. Uh, kita tengok muslimat kita ni Masya Allah. Pakaiannya yang comel, apa-apa. Akhir sekali uh, berlakunya uh, apa ni, pembaharuan. Tajdid dalam gerakan. Uh, mulalah mari tu dua warna warna-warni dan macam-macam lagi. Jadi kita kena ada al-hishmah, al-hijab dalam gerak-gerak kerja wanita mesti kena jaga sifatul haya mesti dikekalkan walaupun kita berada di sah kepimpinan ataupun duduk di sebelah atas. Allah alam. Alhamdulillah, mudah-mudahan terjawab soalan. kemudian daripada Sabrina Harun, saya ada soalan. Sebagaimana yang kita tahu, Sayyidatina Khadijah radhiyallahu anha merupakan usahawan yang berjaya Adakah Sayyidatina Khadijah masih berniaga selepas berkahwin dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan bolehkah uh, ustaz bagi pandangan tentang wanita berkerjaya pada zaman sekarang Baik uh, terima kasih kepada saudari yang bertanya kita kata lepas pada kahwin tu dia episod uh, Khadijah berniaga ni dia berhenti setakat tu setakat bila kahwin pergi nabi bagi main Sarah Lepas pada tu tak tak dengar dah cerita pula. Lepas dia kahwin dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam itu, peniaga Khadijah ni dibawa oleh siapa lagi? Dan di mana keduduknya Maisarah itu? Uh, kita pun tidak dibesar-besarkan. Orang yang duduk besarnya iaitu tentang perjuangan dia membela Nabi, perjuangan dia sabar dalam perjuangan, ihtisak dia di atas uh, susah payah yang dihadapi dalam keluarga mereka, yang itu yang dibesar-besarkan. Kita kata wallahu alam tidak ada yang menyebut sedemikian. Maknanya cuma kita kata Khadijah nabi pun tak bagi syarat supaya dia berhenti berniaga dan waktu dia berniaga dulu pun dia bukan pergi ke Syam dia hantar orang ni dia dia panggil syarakah dia cari partner mana dia cari partner partner yang yang baik-baik kemudian dia gunakan uh, apa ni modal dia melabur dalam perniagaan jadi kita hari ni wanita-wanita yang ada hari ni kalau kita ada duit elok kita gunakan pelaburan-pelaburan supaya kita tidak terdedah kepada orang tapi perniagaan kita, bisnes kita berjalan. Kita kata itu yang boleh. Tapi ada kalanya perlu wanita tu turun sendiri. Macam kita duduk di kampung-kampung ni realiti tak? Pasar malam, pasar pagi, isteri suami isteri bekerja, suami isteri yang yang mencari nafkah, cari rezeki, kita kata tak salah. Alhamdulillah itu dapat di dirilasasikan cuma jagalah penampilan diri macam wanita berkerjaya zaman sekarang. Kita kita ini realiti hidup mungkin uh, ada setengah wanita ni dia bercita-cita. Saya rasa moderator masih ingat lagi soalan saya dalam kelas di Kias. Anak tanya, kamu ni pelajar-pelajar wanita. Sekiranya ada calon suami datang minta tapi dengan syarat kamu menjadi pembantu di rumah. Ah, kata jadi suri rumah, bolehlah kalau nak mengajar anak tapi nak kerja tetap, keluar rumah uh, tak boleh macam-macam respon kita terima. Ha. ada kata saya tak apalah, redha dah. Allah Taala mari hantar suami yang macam ni dah ada rezeki dah, dia pun ada kerja tetap dah gini, kita redha lah, kita jaga anak pula. Ada yang kata, "Eh, hey, tak boleh. Memang saya mengaji bercita-cita nak berkerjaya." Jadi kita kata setiap orang tu ada cara, ada kata sebab nak bantu keluarga, ada kata macam-macam. Mereka jawab apa masa tu? Ha, kita nak tahu dia jawab apa masa tu. Nah, yang pentingnya Uh, kita bila kita bekerja ada kalanya keperluan suami tak cukup uh, rezeki yang dia ada tu bukan tak cukup lah kita kata kecil jadi kita perlu kerja berdua-dua cuma tidak tidak menjadi kesalahan kita kata tak jadi kesalahan kerja tapi menjaga status kerjaya tu dengan cara-cara yang baik jangan jangan salah guna bila kita boleh ni ada seorang isteri ni dia pergi letak anak dia dua orang di tempat nursery ngasuh bila kita tanya dia, gaji yang dia dapat dengan bayaran nursery sama banyak. Dia kata, baik awak jaga diri rumah. Dia kata, sebenarnya Ustaz, malah duduk rumah, sedap gede ha, itu masalah. Jadi kita kena tahulah kalau kita bekerja, kerana keperluan ataupun kerana dakwah, kerana perjuangan, garis-garis panduan itu mesti dipatuhi. Jangan bebas ke sana kemari dengan tidak ada keperluan. Zaman kita hari ini pula ada online lagi baik kan? Wallahu'alam. Alhamdulillah. Mudah-mudahan terjawab soalan saya tu tak thinking atau jawab masuk tu. Jadi insya-Allah kalau masih ada uh, soalan boleh tinggalkan di komen. Baik, uh, sambil menunggu soalan. Kalau ada bagi tahu. Kalau tak ada Baik. saya apa ni? apa ini, kita kita sambil-sambil tunggu masa kita ada sikit lagi kan maka kita mengatakan tadilah seperti yang saya sebut di awal tadi bahawa kita boleh buat sambutan hari itu hari ini ha, tapi jangan jadi satu budaya tetap sehingga kalau tak ada sambutan ini macam kita tak menyayangi uh, Sayyidah Khadijah dan ataupun untuk berlaku adil eloklah kita tukar tahun ni Khadijah kemudian kalau boleh kita Perkenalkan setiap tahun kan ada sebuah buku yang saya dapat hadiah ni Ya Allah buku ni menarik kan nama dia Ummahat Al Mukminin Ummahat Al Mukminin kalau tokek bukunya ada dia boleh letak link kat bawah tu siapa nak beli ambil kat mana cantik buku ni uh, kecil tapi dia punya cerita-cerita dia bertapislah kata orang bertapis tak ada cerita pelik-pelik tidak ada kita kata menarik kan jadi uh, bila kita dalam ni semua ibu-ibu Ummahat Al Mukminin di, dikemukakan di sini dan dalam mukaddimah kita ini menarik sebab apa? Sebab bila kita sebut tentang Ummahatul Mukminin, kita kena perkenalkan semua mereka. Kita kenal dah tiga tahun dah Khadijah. Tahun depan kita perkenalkan seorang lagi Ummu Mukminin nama dia uh, Saudah contohnya isteri yang Nabi kita kahwin selepas daripada wafatnya Sayyidah Khadijah, Nabi kita kahwin dengan siapa? Nabi kahwin dengan Saudah uh, binti Zam'ah. Ah. Khilaf di situ. Adakah dengan Saudah atau dengan Aisyah? yang pentingnya, kalau dengan Aisyah pun, tapi Saudah adalah merupakan isteri yang kedua yang Nabi kita bergaul dengan dia. Sebab waktu tu Aisyah masih masih kanak-kanak lagi. Kita kena ingatlah isteri Nabi SAW, isteri-isteri dia ni ramai. Ada sebelah orang kan? Ada sebelah orang. Dan kenapa Nabi kita SAW itu uh, diberi keizinan oleh Allah Azza wa Jalla supaya berkahwin lebih daripada empat orang. Kenapa? Jadi ada kata isteri Nabi ini sebelas orang. Nah, yang paling tepat sebelah orang atau dua nah, belas. Yang kedua belah tu khilah. Ulama selisih tentang Raihanah binti Zaid. Adakah dia uh, jadi isteri ataupun tidak? Sebab Nabi kita salah pernah menawarkan untuk kahwin dengan Raihanah, mengatakan dirinya, dia kata tak layaklah Rasulullah, dia nak tanggung sebagai isteri cukuplah dia menjadi seorang hamba yang bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam maka seorang lagi yang tentunya iaitu lah uh, Maryah al-Qibtiyah yang ini orang tak masuk dalam isteri isteri Nabi tidak tidak dimasukkan baik kita tahu Khadijah yang terunggul tapi keunggulan Khadijah itu kena dibagikan juga kepada keunggulan isteri-isteri yang lain Takkanlah tak ada jasa saudah. Saudah pernah dipilih oleh Allah Azza wa Jalla menjadi isteri Nabi. Bila dipilih oleh Allah Azza wa Jalla menjadi isteri Nabi, kenapa kita tak, tak nak korek? Kenapa Nabi ambil dia jadi isteri? Barulah kita rasa, oh, mesti ada sebab. kan? Saudah ni kenapa dipilih oleh Nabi Sallallahu uh, alaihi wasallam menjadi isteri dia. Baru kita tahu, oh, sebabnya, sebab perjuangan dia, oleh kerana dia ni sudah um, sudah uh, kematian suami, maka kita nak tonjolkan bahawa uh, sebuah risalah yang ditulis oleh seorang tokoh kecil ada salah ni. Nama dia Syekh Muhammad Ali As-Sabuni yang baru meninggal pada minggu lepas, kan? Dia tulis sebuah buku Syubhat Haula Ta'addudi Zawjatin Nabi. Kekeliruan yang ditimbulkan oleh orang tentang uh, poligami Nabi. Oh, ni orang duk kata macam-macam, maka barulah kita jawab. Sebenarnya Nabi kita Sallallahu alaihi wasallam diizinkan oleh Allah Azza wajalla untuk berpoligami itu untuk ramaikan isteri, ada sebab yang tersendiri, ada hikmah yang tersendiri. Nah, hikmah dia nya uh, setiap orang akan melaporkan setiap orang akan melaporkan apa yang ada pada dia. Contoh dia kata Hikmat Nabi ini berdasarkan beberapa sebab. Pertama, bagi menukilkan hukum hakam yang berkaitan dengan kekeluargaan. Termasuklah hubungan suami isteri. Hubungan suami isteri. Jadi suami suami ini, ini bukan boleh orang, uh, satu cerita. Seorang sahabat nama dia Abu Sa'id Al-Khudri meriwayatkan hadis Nabi Innamal ma'u minal ma' Bahawa uh, mandi itu wajib mandi apabila keluarnya air. Bila dengar hak ni, Aisyah kata, Hmm. Dia kata, kami lebih tahu tentang keluarga Nabi daripada sahabatnya di luar rumah. Ha, maka dia pun riwayat hadis lain, Nabi kata, Iza jawazal khitanul khitana, fakadu wajab al Apabila bersentuhnya antara dua alat kemaluan itu wajib dah mandi. Walaupun tidak ada tidak ada air. Satu. Hikmah yang kedua. Ada soalan dah? Hmm. Hikmah yang seterusnya ialah disebabkan Islam pada awalnya merupakan minoriti dan mempunyai penganut yang sedikit, berdasarkan hadis, pada al-Islam mughariban, maka umat Islamnya tidak ramai, dan uh, contohnya pula, puak-puak kabilah-kabilah Arab ni, banyaknya, banyak tentang jahiliah, tentang, dia panggil apa ni, asabiah, kan? Maka, Nabi kita wasallam nak menembusi, semua kabilah-kabilah itu, melalui perkahwinan macam dia kahwin dengan uh, uh, apa ni anak Huyai bin Akhtab tu. Ha. Dia kahwin. Safiyah. Sebab nak menembusi lorong-lorong puak-puak -lorong tu. Puak-puak Bani Israel. Ha. Dan kita kena ingat dua dua sahabat besar mertua Abu Bakar dengan Umar. Dua sahabat besar menantu Osman dengan Ali. Maknanya perkahwinan itu bersifat lebih kepada alaqah perhubungan untuk tembok-tembok pemisah yang ada jadi nabi kita berkahwin hikmah yang ketiga uh, untuk menguatkan jalinan para sahabat yang dicintai ya, tadilah yang tadi tembok tu dengan kabilah-kabilah lain yang ketiga nak menguatkan antara para sama sahabat di antara nabi sallallahu alaihi wasallam dengan sahabat-sahabat besar Abu Bakar Umar Uthman Ali hmm. Yang keempat, perkahwinan Nabi SAW juga sebahagiannya merupakan satu, satu penyebab dalam menjelaskan hukum-hukum syarak. Misalnya Nabi kita kahwin dengan Zainab. Kan? Zainab ni sudah berkahwin dengan Zaid. Ha, Zaid dengan Zainab sudah kahwin. Tapi oleh kerana Zaid tu anak angkat, maka Allah nak bagi orang jahiliah, walaupun anak angkat, menantu tu sudah jadi menantu. Dia tak boleh kahwin lagi dengan pak mertua dia. Bila-bila pun. Allah nak batalkan program ini, kepahaman ini, maka Zaid bercerai dengan Zainab. Zaid Falamma apa ni? Qada Zaidun minha wataran zawajnakaha kami kawinkan dia denganmu. Ini dipanggil nak membatalkan satu adat. Nabi SAW terpaksa melaku, melalui satu proses peristiwa yang tersebut untuk betul-betul menghapuskan kepahaman yang salah itu. Kan? Hmm. Allahu Akbar kata kata di para pengkaji kalau orang bagi fatwa cakap saja tapi dia tak buat orang tengok hmm, ustaz ni duk mengajar bab semaya sunat dia maya sunat pun tak ha, jadi orang tak percaya ha, pasal itulah kalau kita nak cakap bab-bab yang ini kita cari orang yang betul-betul beramal dengan dia baru kita nampak ada kekuatannya kalau tidak buah sajalah ha, buah saja yang kelima perkahwinan nabi sallallahu alaihi wasallam bersama dengan isteri baginda merupakan satu penyelesaian kepada masalah isu sosial yang berlaku pada waktu itu uh, contohnya Saudah tadi Ummu Salamah kan Ummu Salamah ni bila mati Abu Salamah meninggalkan anak-anak yang kecil Ummu Salamah ni mari daripada Mekah maka Nabi kita ambil dia sebagai isteri untuk menyelesaikan masalah sosial masalah nak bantu dia yang lagi yang keenam sebagai manusia yang punya ciri-ciri manusia biasa baginda juga berkahwin dengan isteri dia ada yang rasa suka rasa cinta sebab itulah uh, bila Nabi SAW membahagikan pembahagian yang sama, yang adil, Nabi kata, Hadha qasmi fima amlik, inilah pembahagian yang aku beri apa yang aku mampu. Buat jadual waktu, uh, apa ni, nafkah, bagi sama adil, tapi masalah kecenderungan hati itu tak boleh nak nak, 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 apa ni, nak ketepikan sebab benda tu sudah menjadi naduri uh, manusia ada yang ini, yang lebih rapat sikit, lebih rapat. Yang ni macam-macam dia punya alasan. Baik kita menunggu kalau-kalau ada persoalan. Tak ada ada soalan? Moderator boleh tanya soalan. Uh, soalan ada juga daripada saya ni Ustaz. InsyaAllah uh, soalan dia. Ketika mana <coughs> uh, apa tu jadi nak dalam dari sudut pandangan pembahasan berkait dengan pergi mencari timbal. Pergi cari timbal. Bagi pendapat kita. Pergi cari timbal tu. Itu itu mana dia kata kharijah pergi, pergi cari timba kita kata gini dulu, itu pepatah dulu, melayu dua, dua. dia pepatah-pepatah melayu ni ada yang ada yang tepat dan ada yang tak tepat kan ada yang tepat uh, ada yang tidak tepat pergi cari timba jadi ada aib kita kata tidak aib saya Umar menawarkan Hafsah kepada sana Bakar. sana Bakar tak mau tak mau ambil dia takut nabi nak maka Alhamdulillah akhirnya Hafsah menjadi isteri Nabi SAW. Jadi begitulah keadaan. Para ulama zaman dulu zaman ni pun masih lagi menggunakan pendekatan cari. Dia tengok anak murid dia sohok baik-baik, sohok juru Dia, apa ni, beri kepada, jadi menantu ya Kita kata istilah pergi cari timba itu bukanlah satu benda yang muktamad. Yang pentingnya farasah. Farasah yang digunakan oleh Khadijah mengesan kebaikan yang ada pada Nabi itu penting. Ha, contoh kita kata, kita ni, budak ni kerja dengan kita. Dua, tiga tahun dah duduk dengan kita. Kita tengok dia akhlak, Masya Allah. Kalau bak solat tak payah suruh. Belum masuk waktu, dah bangun. Tak. Nah, Dan bak makan minum pun beradab. Tidak kata pelahak molek. Walaupun kita belanja dia. Ni ada setengah orang ni, kalau orang belanja dia kat, Masya Allah, Tabarakallah. Hu, dia minta menu gila-gila kata orang. Jadi, waktu dia bayar, bawa pokok lalu makan. Ya, makan nasi buku ya. Dia beli siap buku, dia bagi ni ni. Hari ni gila-gila saya belanja dia. Oh ni. Ya, kita kenal lah perangai ni. Perangai makan banyak, malah malah kerja. Maka, bila kita tafaras, kita mengenali orang ini, kita pun boleh ambil kesan bahawa orang ni budak baik. Kalau kita tak ada anak pun, kita suruh kawan-kawan yang ada anak tolong cari. Tolong apa ni? Uh, tolong Allah uh, Allahumma salli ala Muhammadin, tolong ambil buat menantu. Ha, tengok yang perempuan ke yang sama. Uh, sebab itulah kita tengok macam pihak PWK ni wanita ni dia kena ada juga lajnah mengatur anak-anak uh, yang bekerja dengan kita yang aktivis kita ni kena ada mu oleh kerana mu ni rajin pandai bercakap lah kita atur dengan yang ni yang muslimat ni yang kurang bercakap ha. yang muslimat kuat bercakap moderator semua so -mo kita kata pergi cari hak hak tak apa bercakap ke suami kalau tidak pecah kereta badi nak kecek jadi masalah jadi kita atur jadual tu Biar jadi itu dia panggil tafaras. Orang ni insya Allah dua ni sesuai dan kita pun bukan senang-senang. Uh, masalah uh, nak mencari uh, orang yang sesuai tak sesuai kadang-kadang kena kadang-kadang tak kena. Begitulah uh, ketentuan Allah Azza Wajalla. Uh, Allah Taala yang tahu apa yang berlaku kepada. Cuma kita berusaha untuk mencari yang terbaik kepada setiap orang itu. Nah. kesimpulan untuk Lagi kita pada pagi berkaitan dengan tadi kita lah saya tadi kesimpulan bismillah ya, jadi alhamdulillah simpulan. pada bicara bicara kita pada pagi ni iaitu tentang sayidah khadijah saya mengatakan al wafau kita telah menunaikan hak sayidah khadijah dengan cara kita mengorek balik sirah khadijah Maknanya perjuangan dia pengorbanan dia jadi kita kadang-kadang kita nampak khadijah ni sebelah mata ya nampak apa nampak khadijah helikopter semua pakat nak jadi khadijah oh saya ni hari saya dah khadijah pergi buka gerai perniagaan ni tokoh khadijah ni kita kata itu satu sudut tadi saya sebut khadijah ada 10 dimensi pihak urus tia wanita kena bagi semua anugerah 10-10 anugerah Siti Khadijah kepada anak-anak muda kita sebagai galakkan untuk kita ambil pengajaran, ambil iktibar uh, daripada sirah Khadijah itu. Kemudian saya syorkan juga supaya kita perluaskan perbincangan kita ini. Hari ini Khadijah uh, pada bulan depan, pada tahun depan kita ambil pula uh, Saudah, kita ambil pula isteri-isteri yang lain, sekurang-kurangnya 9 tahun setiap 10 tahun siapa balik Khadijah. Contohnya ataupun uh, kalau, uh, kalau kalau kalaulah kita kata isteri Nabi yang tak ada banyak cerita, mungkin kita kembar. Uh, tahun ni cerita Saudah sekali dengan Zainab, sekali dengan siapa-siapa uh, uh, yang yang boleh di ahli lejenah boleh pilih lah. Nah, tapi kalau Aisyah memang seorang dia tiga hari tiga malam seminar pun tak habis. Kan panjang sangat cerita dia seorang yang alimah, seorang yang hebat, seorang yang yang hebat yang kuat dan uh, kita juga jangan buka ruang Nanti orang kata kita, oh kuat main Khadijah ni, Aisyah tak mau. Takut ada, orang kata ini ada unsur-unsur uh, macam kumpulan lain yang minat kepada sebahagian isteri Nabi, tak minat pada sebahagian. Jadi kita ambil semua isteri Nabi, kita seminarkan, kita jadikan hari, kita harikan dia untuk uh, menunjukkan bahawa kita cinta kepada semua isteri-isteri Nabi radhiyallahu ta'ala anhunna wa ardahunna. Baik. Maka uh, saya surkan kepada pihak muslimat supaya sentiasa uh, menjadikan satu tag usrah itulah kita baca kisah isteri-isteri nabi baca ha, Tapi ada setengah buku macam buku yang saya baca ni dia lebih kepada kisah dan sedikit-sedikit huraian kalau boleh kita buat analisa macam saya buat analisa tadi uh, dalam pada kisah khadijah ada 10 kepimpinan 10 perkara yang mesti ditonjolkan bila kita bincang tentang aisyah ada berapa 10 perkara yang kita nak tonjol dari sudut aisyah jadi khadijah tidak masyhur dari sudut ilmu dia masyur dari sudut kasih sayang. Masyur dari sudut kuatul azimah, kekuatan jiwa. Masyur dari sudut uh, farasah, tinggi ketajaman pemikiran. Sehingga dia sendiri yang pilih Nabi SAW. Masyur Khadijah dari sudut tijarah, perniagaan. Seorang ahli kerjaya, apa ini, ahli bangsawan yang sudah medal kelas kata orang sekelas sederhana tapi telah termasuk dalam kumpulan bangsawan Quraisy dia ni hebat maka sudut lain tak ada pada tapi tidak masyhur Khadijah ni dengan meriwayat hadis ya tak ada dia musnad Khadijah kan kita kata tapi Aisyah ada sudut lain dari sudut ilmu dari sudut perkara-perkara lain maka kita boleh tunjukkan setiap orang itu sepuluh perkara siapa lagi isteri nabi yang ya ummu salamah radhiyallahu anha contohnya kenapa kita tak nak tunjuk ummu salamah apa peranan Umar Muhammad Salamah dalam uh, beberapa keputusan Nabi yang sangat berat? Contohnya berlaku di Hudaybiyah. Ketika confirm Quraisy tak bagi visa masuk Mekah. Confirm tak masuk. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam terpaksa kena tahallul ihsar. Buka ihram dengan sebab tersekat tak boleh masuk Mekah. Maka pada waktu itu Nabi bagi arahan pada sahabat. ru'usakum. Cukur kepala, cukur kepala. Seorang pun tak cukur. Seorang pun tak ambil pisau cukur. Nabi masuk dalam khemah dia dalam keadaan marah. Ummu Salamah radhiyallahu anha dia kata, "Ya Rasulullah, apa masalah?" Nabi kata, "Aku suruh orang tak buat." Oh. Ummu Salamah radhiyallahu anha ambil pisau cukur, bagi kat tangan Nabi, Rasulullah keluar daripada khemah, panggil halak, panggil tukang cukur, mulakan semua orang buat. Subhanallah bila Nabi keluar, panggil dia punya tukang cukur, cukur, habis sahabat semua bercukur belaka, tak perlu beri arahan. Cukur dengan sekali bagi tahu, dengan ditunjukkan dengan dengan cara pelaksanaan, maka semua orang mengikut apa yang dibuat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita kata ini kepimpinan. Kepimpinan melalui tauladan. Tak, yang ditunjuk oleh Ummu Salamah. Jadi setiap ummu, ulmu'minin, Allah tak akan pilih saja-saja. Saja. Orang tak pilih. Dia tak akan jadi isteri Nabi kalau tidak ada hak keistimewaan yang ada pada dia. Maka kita letakkan setiap orang yang ada tempat dia. Nah, kalau kita kata dalam, oh tak boleh lah sebab setiap tahun kita nak buat tokoh ahli perniagaan. Tak ada masalah. Hari Ummahatil Mu'minin. Bukan Khadijah seorang. Maka ahli perniagaan kita beri tokoh Siti Khadijah. Ahli pendidikan kita beri tokoh Uh, apa ni um uh, apa ni siapa dia uh, uh, Aisyah ahli murabi tarbiyah kita beri tokoh Ummu Salamah ahli toleransi yang sabar yang tenang yang ni tokoh Saudah binti Zamaah jadi setiap orang ada tokohnya dan tidak menjadi apa ni kerugian kepada pihak penganjur dengan kepakaran yang kita ada kita tekritkan hari Ummahatil Mu'minin untuk diberi hak masing-masing, kita kata Alhamdulillah in qubiltum fabiha wa ni'mat wa illa faqad ikhtarahtum kalau, kalau kita kata idea ini bagus, kita kata Alhamdulillah besar faedahnya kalau kita kata idea ini apa ni tidak tepat dengan sasaran yang dikendaki, kita kata saya sudah menyampaikan Alhamdulillah baik saya akhiri dengan terima kasih kepada pihak penganjur سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إلي وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والسلام ورحمة الله تعالى وبركاته. terima kasih doktor Abdul Basit Basit kerana bersama-sama dengan kita sehingga ke akhir rancangan kita pada pagi ini bersama dalam live perancangan Daurah Wanita Online Parlimen Kuala Kerai Anjuran bersama Majlis Perundingan Wanita Parlimen Kuala Kerai dan Urus Tia Kebajikan Pembangunan Keluarga dan Wanita Kerajaan Negeri Kelantan sempena Prasambutan Hari Sayyidatina Khadijah 2021 Setakat itu saja pertemuan kita, perkongsian ilmu kita. Mudah-mudahan Allah temukan lagi kita di lain siaran. Alhamdulillah saya sudahi dengan aku liqau lihaza wa astagfirullahal azim wa lakum wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih. Waalaikumsalam warahmatullahi.